Rahim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam program The M Day Show pada hari ini. Pada kali ini The M Day Show bersiaran dengan agak istimewa. Kita kita bersiaran dengan edisi khas kepada kali ini atau special edition. The M Day Show pada pagi ini kita akan kita bekerjasama dengan bahagian sejarah pusat pengajian ilmu kema kemanusiaan University Sains Malaysia. Jadi uh, untuk sesi uh, untuk program The MBA Show pada pagi ini uh, kami bawakan kepada anda satu siri uh, yang diberi tajuk uh, yang berjudul uh, naratif baharu sejarah Malaysia. Uh, jadi dalam uh, episod kali ini kita akan bawakan kepada anda beberapa uh, siri perbincangan Uh, dan akan berlangsung selama 2 hari iaitu pada 28 Januari pada depan hari ini dan sehingga esok 29 Januari dan uh, kita akan bersama dengan uh, beberapa tokoh uh, beberapa ahli akademik uh, uh, dalam bidang sejarah yang akan membincangkan uh, pelbagai isu berkaitan dengan uh, naratif baharu sejarah Malaysia uh, jadi uh, saya Zaidi daripada USM merupakan pengacara anda pada pagi ini jadi sebelum kita teruskan sesi kita pada pagi ini Uh, saya nak minta kerjasama kepada penonton-penonton di luar sana agar kita dapat uh, tekan butang share agar kita dapat kongsikan uh, program kita pada pagi ini DM the ender show pada pagi ini dengan lebih ramai penonton dengan lebih ramai audiens agar mereka juga uh, mendapat uh, manfaat faedah daripada sesi uh, the ender show pada pagi ini. Uh, baiklah uh, tanpa membuang masa uh, sesi kita pada pagi ini kita akan bersama dengan uh, Dr Azmi Arifin dengan tajuk pembentangan isu-isu uh, dalam pemikiran dan pentafsiran sejarah politik Malaysia pasca uh, raya umum yang ke-14. Dan uh, moderator kita pada pagi ini iaitu Puan Rashidah Arshad dia, beliau akan mengemudikan uh, sesi uh, pembentangan kita pada pagi ini dan uh, tanpa membuang masa saya ingin menjemput saya menyerahkan uh, Sesi R&D uh, show pada pagi ini kepada uh, puan Rashidah dipersilakan. Okay bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Zaidi daripada Peredik USM. Um, terima kasih juga pada para hadirin uh, yang bersama kami di pagi Jumaat yang mulia ini. Untuk memulakan webinar kita uh, kita pagi ini, perbincangan pertama kita bertajuk isu-isu naratif baharu dalam sejarah dan persejarahan Malaysia pasca PRU 14 yang akan disampaikan oleh Dr Azmi Arifin. Sebelum saya memberi ruang kepada Dr Azmi menyampaikan wacananya, izinkan terlebih dahulu saya memperkenalkan sedikit latar belakang uh, tokoh ilmuwan kita pada pagi ini. Dr Azmi Arifin ialah seorang pensyarah kanan sejarah politik Malaysia uh, di Pusat Pengajian Ilmu Kemanusiaan University Sains Malaysia USM beliau telah berkhidmat di USM selama lebih 13 tahun. Beliau memperolehi ijazah uh, BA dan Masters dalam bidang sejarah Eropah Modern, kedua-duanya dari Universiti Sains Malaysia dan memperolehi PhD dalam perseja Persejarahan Malaysia uh, dari Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2000, sorry dari Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 2006. Beliau telah menerbitkan dan menyunting beberapa buah buku yang berkaitan dengan minat penyelidikan beliau iaitu Sejarah Politik dan Persejarahan Malaysia. Antara buku-buku beliau ialah Nasionalisme dan Revolusi di Malaysia dan Indonesia, Pengamatan Sejarah oleh Penerbit USM 2006, Federalisme Eropah Barat Zaman Pertengahan uh, oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada 2015, Sejarah Malaysia Wacana Kedaulatan Bangsa, Kenegaraan dan Kemerdekaan oleh Penerbit USM 2016, Di Sebalik Tabir Sejarah Malaysia 1945 hingga 1957 daripada oleh Penerbit USM 2016. Revolusi Perancis 1789 hingga 1799 oleh Dewan Puasa dan Pustaka pada tahun 2020. Ini buku terbaru dan Kesultanan Melayu Melaka oleh penerbit ISM yang paling terbaru 2021. Baiklah surat so, wacana ini bermula saya ingin menjelaskan bahawa yang diberi Dr Azmi akan memberikan diberikan masa lebih kurang 45 minit untuk menyampaikan wacananya Selepas itu satu sesi soal jawab akan dibuka untuk semua um, para hadirin atau yang menyaksikan um, lintas langsung watcher ini di media sosial. Anda boleh, anda boleh mengemukakan soalan secara terus uh, ataupun lebih baik menulislah di ruang uh, komen ya. dan uh, dialalukan semua hadirin untuk bertanyakan soalan kepada Dr. Azmi dan insyaAllah dia akan memberikan jawapan sebaiknya bagi semua soalan yang dikemukakan. Tanpa melengahkan masa, dengan ini saya menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Dr. Azmi Arifin untuk menyampaikan wacananya bertajuk isu-isu naratif baru dalam sejarah dan persejarahan Malaysia pasca PRU14. Dengan segala hormatnya dipersilakan Dr. Azmi. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera pada semua. Uh, terima kasih pada pengacara Encik Zaidi dan juga pada moderator puan Rashidah Arsyad uh, yang apa ni menjayakan program pada pagi inilah. Uh. Baik terlebih uh, dahulu saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasihlah uh, pada pihak uh, M- dash Penerbit USM kerana sudi untuk mengendalikan uh, seminar ini. Baik uh, tajuk saya pada hari ini mungkin ada ada sedikit perubahanlah uh. nanti saya akan tunjukkan dalam slide uh, uh, cuma saya nak menjelaskan uh, apakah uh, sebenarnya tujuan uh, uh, wacana saya ini. ya uh. Saya nak membincangkan dari sudut pengaruh media sosial eh, kepada eh, pemikiran masyarakat tentang sejarah eh, eh, yang memainkan peranan yang sangat besar lah pada hari ini berbanding dengan media yang bersifat mainstream, ni eh, media media masa misalnya, eh, TV, akhbar eh, dan media sosial daripada pihak pemerintah. Lah, eh. Jadi eh, pada hari ini kita nak lihat bagaimana media sosial ini eh, memainkan peranan dalam menjelaskan isu-isu yang berkaitan dengan sejarah dan bagaimana ia disampaikan eh serta pengaruhnya kepada masyarakat uh, umum eh okey saya akan mulakan uh, slide ini uh, mohon cik Nazri okey baik dimasih eh tajuk yang akan saya sampaikan ialah isu-isu uh, terkini dan natif baru eh uh, dalam pemikiran sejarah politik Malaysia melihat dari sudut peranan media sosial saya khususkan kepada peranan media sosial uh, terus eh uh, baik uh, Sejak merdeka hingga ke hari ini, paparan uh, tentang sejarah, ilmu sejarah, isu-isu uh, sejarah uh, politik ni khususnya di Malaysia uh, boleh dianggap sebagai satu yang yang unik ya, uh, kerana sejarah Malaysia ini uh, kalau kita perhatikan, dia sebenarnya ada elemen di sebalik uh, peristiwa sejarah tu. Uh. Dia ada kepentingan uh. dia bukan lagi bersifat sejarah bersih uh. ya. Dia tidak disampaikan secara tulen ataupun seimbang tetapi amat diresapi oleh pemikiran luar yang sangat kuat eh. ideologi kepentingan-kepentingan politik ya eh. dan bercampur aduk dengan elemen-elemen yang bersifat nasionalistik ya eh. tak kiralah sejarah dalam apa isu yang kita sampaikan dalam konteks sejarah di Malaysia ni cara penyampaian dia dia, dia ada kepentingan di sebalik tabir penyampaian sejarah tersebut eh. melibatkan elemen-elemen eh, inilah eh, nasionalistik ya eh. eh, perkauman yang berat sebelah dan sebagainya kerana setiap pihak tu dia ada eh, ada kepentingan dalam menyampaikan sejarah dari sudut pandangan khususnya yang berkait dengan diri dia lah. Baik. Dalam konteks sejarah pada hari ini, sebenarnya kita ni masih dibelenggu oleh banyak-banyak perkara lah. Antaranya, sejarah kita ni sering saya ulang dia terlalu kuat dipengaruhi oleh elemen Eurocentrisma. Dan dan ini tidak pernah dicabar oleh ahli-ahli ahli sejarah yang mampu mengubah Uh, trend ataupun pengaruh uh, Eurocentrisme itu dalam pemaparan sejarah uh, Walaupun ada tulisan seperti Syed Hussein, Alatas, Aina Abidin uh, Pengkaji-pengkaji lama ini yang sudah mula mencabar isu ini uh, Dan telah menyarankan pendekatan Malaysia Centric uh, Yang telah muncul sejak tahun 1960-an lagi Tetapi hakikatnya se pemaparan sejarah yang bersifat menyeluruh ini uh, Cabaran itu terlalu kecil sangat dia, dia wujud tahun 60 an kemudian dia tidak pernah lagi berlaku dan kita pada hari ini masih lagi bergantung pada sejarah yang bersifat uh, Eurocentric ini. Ya. Mungkin dalam kalangan orang awam, kadang-kadang uh, -kadang sejarah sendiri tidak menyedari tentang bagaimana pengaruh ini. Ya. Tapi dia sebenarnya besar. dari sudut konsep-konsep zaman dan sebagainya, kita tidak boleh mengelak daripada pengaruh tersebut. Bahkan kelompok yang dianggap mencabar Eurocentrisme itu merupakan kelompok yang kita, akhirnya didapati mereka juga berpegang kuat pada teori-teori dan konsep barat. Orang seperti Syed Hussein sebenarnya. Dia mencabar aspek misalnya uh, mitos Peribu Malas. Eh, tetapi dia dia memperkenalkan mitos Fidelisme Melayu. Eh. Begitu juga dengan Zainal Abidin. Eh. Dia menolak pendekatan uh, sejarah yang banyak berpusat pada petakbir-petakbir ataupun peranan yang dimainkan oleh pihak kolonial. Eh. Tetapi pada masa yang sama, dia menggunakan konsep-konsep yang digunakan oleh uh, pengkaji barat dan khususnya oleh petakbir-petakbir kolonial. Ha, jadi sifat uh, penentangan itu cabaran itu tidak kuat dah. Uh, dalam konteks inilah kita lihat konsep-konsep ni. Sangat popular dalam kalangan masyarakat umum, pelajar maupun uh, para ahli akademik ya. Eh. Konsep-konsep seperti raja berkuasa mutlak, feudalisme, kebangsawanan, nasionalisme, dan modernisme. dia tidak dibahaskan dalam dalam pengertian uh, se se apa ini, ilmu ataupun konsep itu secara fundamental. Ha? dia hanya dibahaskan dalam dalam makna sama ada ia wujud atau tidak ha? tetapi tidak dibahaskan kenapa konsep-konsep barat ini yang diterjemahkan daripada istilah barat itu diambil begitu saja ha? dan kemudian digunakan secara meluas tanpa adanya satu asas uh, kajian ha? yang jelas ha? baik perbincangan tentang sistem dan budaya politik Melayu kurun ke-19 eh ha? misalnya pada hari ini masih banyak dipengaruhi oleh pandangan-pandangan takbir kolonial seperti Clifford atau Sutherland eh ha? atau paling tidak oleh galik eh kalau kalau kita apa ni pelajar-pelajar ni mengikuti khusus sejarah politik ni umumnya tulisan galik ini memang wajib mereka akan baca dan mereka akan menggunakan tulisan ini untuk memahami tentang atau untuk menjelaskan tentang uh, sistem politik negeri Melayu dan kita tidak ada satu buku yang membincangkan tentang si, apakah sistem yang diamalkan di negeri-negeri negeri Melayu ni misalnya bagi kurun ke-19 dan sebelumnya lah eh, hampir tidak ada satu tulisan eh walaupun kita kata adalah tulisan sedi sedi sedikit sedikit menyentuh misalnya oleh Andaya, oleh Milner dan sebagainya tetapi dia tidak menyeluruh. Ha? Dan hampir tidak ada tulisan bincang sistem politik yang jelas selain fidelisme. Yang bincang fidelisme ni adalah tapi tidak tidak begitu menyeluruh juga. Eh? Ha? Kerana kurangnya kajian mendalam tentang budaya politik tempatan sesuai dengan nilai dan amalan tempatan. Eh? Ha? Baik, jelasnya kerangka pemikiran sejarah uh, dipaparkan mengikut kerangka acuan pemikiran kefahaman sejarah Eropah tu sedar atau tidak sedar dari segi uh, kerangka perzamanan tu kita ambil kerangka daripada teori-teori uh, sejarah Eropah uh, dan juga begitu juga metodologi metodologi sejarah tu bila kita bincang sejarah ni uh, sebagai satu yang mahpakah fakta uh, tidak ada elemen pengadilan moral yang berat sebelah dan sebagainya teori-teori ini sebenarnya kita guna daripada teori-teori yang diambil oleh sajana barat, diambil daripada sajana barat, daripada pemikiran kadang kala teori ini muncul daripada pengalaman sejarah Eropah secara langsung. Dan kita gunakan teori tersebut kita ambil. Kita ciplak eh bergantung sepenuhnya pada ini. Kemudian kita membincangkan elemen sejarah peribumi ya eh, yang menimbulkan masalah kerana bila kita bincangkan dalam konteks ini kita kadang-kadang kita buat perbandingan. Misalnya kita nak mengenali apakah sistem wujud di negeri Melayu ini kita gunakan pendekatan zaman dan sebagainya maka kita bergantung kepada konsep-konsep uh, seperti feudalisme raja bukan semua telak eh, dan sebagainya dia ambil terus daripada tradisi penulisan sejarah yang berlaku di Eropah eh, sejarah dia tak sama dan elemen nilai budaya dia tak tak sama eh, tapi kita ambil terus tanpa kita mempetikai kan atau kita mengkritik Maka eh, bahkan kita mengkaji, mengkaji dengan sedalamnya lah contohnya feudalisme ni tak ada orang yang mengkaji tentang feudalisme ni tapi semua sajana yang, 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 peringkat bawah, peringkat atas ni, para profesor-profesor misalnya sajana besar, mereka menggunakan konsep tersebut. Tanpa memahami bahawa tidak ada kajian pun yang telah dilakukan terhadap istilah tersebut. Dan dan kadang kala konsep-konsep ini dia sesuai dengan uh, sudut pandangan kolonial itu. Ha? Dia secara, langs secara langsung menyokong pandangan-pandangan dibawa oleh kolonial kerana tradisi persejarah kolonial itu juga bersesuaian dengan tradisi sejarah uh, Barat, eh, Eropah. Teks set peribumi pun cuba ditafsir dari sudut kefahaman sejarah Eropah. Misalnya, kita bila bincang tentang Sulatus Salatin, kita nak kaji dari sudut mana fakta sejarah dalam Sulatu Salatin. Bagi saya, itu tidak betul. Eh, Kerana dia tidak semestinya mengkaji sejarah ini dari sudut fakta-fakta yang ada dalam suatu teks. Yang perlu kita fahami adalah fakta-fakta yang ada di luar teks tu. Eh. Itu lebih penting daripada fakta dalam teks. Bagi budaya masyarakat, Timur, fakta itu tidak penting bagi dia. Tarikh tidak penting, tahun tidak penting. Kadang-kadang nama orang pun kita pening kepala berdebat. Eh? Kerana bagi mereka, fakta itu bukan asas yang paling utama dalam tafsiran sejarah. Dia lebih kepada nilai. Itu macam mana kita nak mengajar manusia, bagaimana kita nak bentuk manusia, nak menjelaskan apa kesilapan, apa kelemahan, apa yang betul sebagainya. dalam nilai sejarah di Eropah, macam yang dibawa oleh dalam si Rankian ini, dia nak menekankan fakta sesuatu yang bercanggah dari tradisi timur. Timur, timur menggunakan sejarah itu untuk memberi pengajaran. Ada dan saya ingat ini dibincangkan misalnya oleh Ibn Khaldun dalam mukaddimah dia. Mula-mula sekali dia jelaskan tentang elemen-elemen yang membentuk kefahaman sejarah yang salah dari sudut pengadilan moral dan sebagainya. Kerana ini penting dalam asas kefahaman sejarah masyarakat timur yang di, apa ni, dipengaruhi oleh nilai-nilai berbeza dengan barat. Jadi bila suatu masyarakat itu bergantung sepenuhnya pada teori-teori barat, maka kefahaman itu akan menjadi sukar, akan menimbulkan masalah dan kekeliruan tentang nilai-nilai, budaya, sistem dan sebagainya. Dan ini sangat ketara, sangat luas. Saya tak boleh bincangkan di sini. Baik, jadi dalam konteks masyarakat kita pada masa lampau, bila kita nak memahami, ini masalah. Kita mungkin tak sedar perkara ini. Sebenarnya bila kita jelaskan, kita sebenarnya berpegang pada satu skala sejarah tingkat sejarah ada lima lima skala ni yang telah dipegang oleh uh, pemikiran Eurocentric yang dibawa oleh kebanyakan sahaja uh, barat ni eh. konsep seperti pemhambaan eh, asiatik pahambaan, feeder kapitalisme ini konsep-konsep pengalaman di barat dalam sejarah Eropah tapi kita ambil ya eh. tapi saya nak jelaskan di sini bagaimana ini memberi kesan kepada kepahaman sejarah yang menyebabkan timbulnya masalah seperti ini ya eh. baik kedua dibentuk dengan begitu kuat elemen-elemen warisan zaman kolonial itu sendiri Ha, ini satu masalah. Kerana kolonialisme uh, uh, kolonisme itu meninggalkan sejarah pada kita dan kita terima sejarah ini. Dan dia ada kaitan dengan kepentingan-kepentingan politik yang wujud pada uh, pada masa kini. Eh? Dan warisan ini timbul daripada kesan-kesan negatif zaman kolonial itu. Ha, ini masalah. Eh? Uh, dari segi kesan zaman kolonial ini, sifatnya negatif itu eh? dia disambung dan bertulisan sampai ini. Misalnya dari segi pemburukan terhadap amalan sistem peribumi. Ah ha, kita bila bila bincang tentang institusi raja, tentang isu pembesar bagi kita semua negatif. Kenapa? Kerana paparan sejarah kolonial itu memang bersifat negatif. Tidak ada sangat elemen yang mengangkat tentang institusi ini. Ah, ha? saya tidak nafikan ada elemen negatifnya. Ha? kritikan orang terhadap institusi raja pada hari ini sangat berat contohnya. Karena ada elemen-elemen masalah di situ. Ah, ha? tapi yang saya nak lihat di sini adalah konteks sejarah bukan konteks politik pada hari ini. Ha, bukan institusi pada hari ini Institusi pada masa lalu Jauh lebih baik pada hari ini Kerana mereka memegang kuasa dan sebagainya Mereka merupakan satu institusi Yang menjadi kerajaan Yang, yang memerintah ha? Tapi gambaran daripada tradisi kolonial sangat negatif ha? Walaupun kita tidak memahami sistem bagaimana digunakan Tapi tafsiran kita negatif ha? Dia bersifat buruk ha? Dan banyak apa ni memusatkan ha? Sejarah sampai hari ini banyak memusatkan Pada peranan golongan elit ha? uh, Kuasa-kuasa politik yang kadang-kadang dekat -kadang dengan kolonial pun, kelompok-kelompok yang pendidik anggap penting dari sudut penerusan kolonialisme itu diangkat peranan mereka. Kelompok-kelompok yang menentang ataupun yang bersikap menyanggah kolonialisme itu diburuk-burukkan. Dan elemen-elemen ini ketara bersambung sampai zaman sekarang ni, zaman pasca kolonialisme ni. Dan salah satu elemennya juga adalah elemen rasialisme ni elemen buka perkauman tapi dalam bentuk kaum eh perbincangan atau paparan sejarah yang terbentuk daripada proses kolonialisme itu berdasarkan kepada kepentingan untuk mengangkat peranan kaum masing-masing. dan itu berlaku. Baik sejarah politik Malaysia dalam bentuknya pada ini dipengaruhi oleh elemen-elemen macam inilah ya kedua-kedua-duanya ini yang menjadikan sejarah itu bersifat dakyah, nasionalistik eh prejudis dan berat sebelah eh. Baik sejarah awal penjajahan kebanyakannya umumnya uh, mempamerkan sejarah keburukan dan kemunduran sepenuh sistem perubumi sebelum dimajukan dan dimodernkan oleh Eropah, uh, oleh pihak kolonial. Sebaliknya, yang serasi dengan kolonial itu akan dianggap sebagai moden, adil uh, dan sebagainya lah. Juga banyak berpusat pada peranan kelompok elit khususnya yang rapat atau serasi dengan nilai-nilai dan kepentingan kolonial. Uh, kelompok elit yang bertentangan diketepikan dan dinegatifkan. Uh, dalam sejarah kita pada hari ini, nak bincang tentang kelompok-kelompok yang uh, berbeza ni ya eh, yang tidak diberi perhatian dalam sumber-sumber kolonial ini begitu susah sekali kerana tidak ada hampir tidak ada sumber dan peranan mereka tidak diangkat eh cerita kita kita katalah contohnya Saya, saya ambil contoh eh peranan Demak oleh uh, Sultan Iskandar Shah di Perak pada kurun ke 19 kita tahu tak tentang sejarah ini ramai tidak tahu kerana dia tidak diangkat oleh British British hanya cerita tentang pemerintah-pemerintah zalim saja Pemitah-pemitah jahat, pemusah-pemusah yang gila kuasa dan sebagainya. Tapi kelompok-kelompok uh, ini uh, yang memetah dengan begitu bagus. Uh, zaman itu zaman emas, kemakmuran rakyat-rakyat. Tidak disentuh. Dan ini menyebabkan tafsiran kita ialah pada zaman dahulu lebih buruk daripada hari ini. Hakikatnya hari ini dengan dahulu sangat berbeza sistem dia. Uh, Kerana dahulu dia ada pertanggungjawaban. Dia ada undang-undang antara -undang, institusi raja dan sebagainya. Raja-raja dihukum dan sebagainya. Sekarang ni raja payah nak dihukum ha, berbe, berbanding dengan dahulu. Tapi kecaman kita tak ada masyarakat dan sistem dahulu lebih kuat berbanding dengan keadaan sekarang ni. Ah, ha, kita menghodohkan yang dahulu seolah-olah dahulu ni sama seperti dengan hari ni. Ah, ha, bila saya ceritakan bahawa sistem video itu tak wujud, tak boleh terima kita. Kerana sejarah kita ni sudah pun di, dikongkuk oleh ideologi-ideologi tertentu. Bukan kerana fakta ataupun bukan kerana bukti sejarah. Tetapi kerana ideologi itu. Ha, seseorang so, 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 sarjana, Ah, ha, kita, kita, kalau kita uh, kaji betul-betul, mereka ni ada, adalah ahli politik. Dan bila mereka bercakap tentang konsep feeder, mereka nak mengkritik dari segi politik. Bukan mereka nak mengkaji dari sudut yang ilmiah. Ha, jadi konsep itu dipopularkan. Bila saya mengkritik penggunaan konsep tersebut sebagai tidak sesuai. Bukan kerana saya menolak uh, apa ni, misalnya pandangan-pandangan mengatakan ada kelemahan dari susi, ada, ada rasuah. Dan bukan saya menolak itu. Ha, itu berlaku uh, dan saya pun tidak bersetuju. Tapi saya kata konsep tu, kalau konsep feeder tu, Uh, nak digunakan tak sesuai untuk menggambarkan kejahatan dia mesti ada istilah-istilah yang yang khusus eh baik jadi itulah yang uh, yang berlaku uh, akhirnya menyebabkan kita ni terus menyambung tradisi sejarah kolonial ni kerana kita menggunakan konsep-konsep pada zaman kolonial dibawa oleh penulisan kolonial ah uh? baik semua semua elemen ya yang berkaitan dengan kemajuan dalam tradisi sejarah uh, uh, kolonial ini eh uh, uh, apa ni dikaitkan dengan kemajuan? Bawah British ni semua kemajuan? Eh? bukannya eksploitasi itu yang dia lihat. Kalau anda baca dalam media sosial pada hari ini, eh, apa yang dibawa oleh British ya, eh, menghapuskan institusi perhambaan, menghapuskan pembesar, menghapuskan kuasa sultan sebagai. Itu dianggap sebagai sesuatu yang uh, bersifat uh, modern eh? yang bersifat kemajuan sebagai. Dia tidak lihat dalam konteks penindasan. Ha, itu perkara yang pelik sebenarnya bagi kita sepatutnya, tapi kita tak nampak. Kerana kita nampak British ini datang bawa kemajuan. Uh, kerana sikap kritikal kita tak ada dari siap awal ni. Ha? baik, itu juga sejarah yang berkisah pada peranan dimainkan kelompok yang serasi dengan pentadbiran British. Kelompok yang boleh dianggap persubahat, -persubahat dan alat yang menjayakan kolonialisme. Ha? banyak ni kelompok ni. Ha? Elit-elit kanan Melayu, uh, ha? mahupun bukan Melayu hingga kepada kelompok buruh dan imigran ha? yang dianggap menjadi punca ter, kemajuan ekonomi. Mereka ni sebenarnya alat-alat kolonialisme ha? dalam sejarah. Ha? dan bahkan kemudian pihak uh, uh, kepimpinan elit-elit yang terlibat dengan berita, uh, proses penjajahan British itu yang mendukung sistem ataupun pentadbiran British itu dia angkat bahkan sampai peringkat negara wal pun eh ha? macam tu sekali ha? dan sejarah ini banyak dipaparkan dalam bentuk sejarah suara rasmi ha? yang terus bersambungan pada sampai ke hari ini eh ha? ya inilah uh, yang saya katakan sejarah uh, yang bersifat rasmi ini dimasukkan dalam buku teks sekolah dipaparkan dalam muzium arkhi eh, akhbar eh, eh, masuk dalam televisyen eh, media masa kerajaan se se dan, risalah, risalah, eh, dan sebagainya lah salah-salah sebagai sambutan hari kemerdekaan sampailah pada eh, pada hari ini masih lagi kuat pengaruh tersebut eh tapi ada berlaku perubahan sejak tahun 1990-an eh. eh sejak 1990-an ini elemen baru telah pun muncul yang mencabar sejarah sedia ada ni. Eh, bergerak seiring dengan proses maupun kecelaran politik yang berlaku di Malaysia ni sejak tahun 1990-an ni. Kalau anda baca 1990-an ni banyak perkara yang menarik ya. Eh. Misalnya uh, munculnya catatan-catatan sejarah yang mula memaparkan sudut pandangan kiri, eh, komunis. Eh. Ini banyak dilahirkan misalnya yang di KM tahun 1990-an. Eh, banyak buku-buku uh, yang dihasilkan. Kemudian tahun 1990-an itu juga berlaku Proses reformasi politik ya, eh. uh, Saya, saya apa, uh, gunakan istilah reformasi itu ada makna yang, yang berbeza eh. Baik, jadi bergerak seiring dengan kecelakaan politik pada masa itu Terutama berlakunya era krisis politik ya, eh, Yang menggaguh gugat kedudukan parti pemerintah Itu UMNO dan Barisan Nasional Dan kemudian era reformasi eh, Setelah eh, Anwar Ibrahim itu disingkirkan dalam politik Yang menjanjikan satu ruang dan peluang yang lebih baik Pada penyesuaian politik yang membolehkan kelompok bawahan dan banyak kelompok lagi, kelompok kiri, ideologi-ideologi yang berbeza ni yang sebelum itu uh, ditekan oleh pemerintah. Eh, misalnya ideologi sosialis, uh, komunis, uh, uh, anarkis dan sebagainya macam-macam lah. Eh. Uh, mampu suara tututan bukan Melayu itu sendiri lebih mendapat tempat dalam perubahan tersebut. Eh. Pada masa yang sama, sanggahan tak ada suara dalam buku teks yang ketelaluan. Eh. Saya akui buku teks ini, terlalu mengangkat peranan amno Peranan eh, tanah parti pemerintah ni peranan elit-elit Melayu dan sebagainya eh, eh, dalam sejarah elit kanan itu sendiri yang bukan Melayu pun tidak diangkat dalam sejarah dia terlalu berpusat pada Melayu elit kanan tertentu dalam Melayu ni bahkan sejarah orang Melayu pun tak ada dalam buku teks ni eh, kita kena bezakan sejarah elit ini dengan sejarah rakyat bawahan tak ada kisah rakyat bawahan yang disampaikan dalam buku teks eh, sekolah, sekolah ini dan ini ini adalah satu yang perkara yang sangat uh, ketara lah. Ha. bagi masyarakat awam mungkin dia sedar, tidak menyedari. Sehingga melahirkan satu bagaimanapun perubahan yang berlaku tahun 1990-an ini telah menimbulkan satu penolakan tak ada apa saja elemen berkait dengan pemerintah, dapat pemerintah uh, amnul dan barisan nasional ni yang menyaksikan sejarah itu sendiri pun telah mula dipertikaikan uh, dan akhirnya telah mewujudkan satu uh, satu proses yang uh, menariklah kerana munculnya sanggahan-sanggahan terhadap sejarah itu sendiri yang apa ni dikuasai oleh Fatim Fatimiyah. Baik, penolakan buku teks bergerak seiring serentak dengan kemajuan dari segi penyampaian maklumat eh dengan meletusnya pengenalan media sosial baru tahun 1990-an juga eh meletusnya pengenalan media sosial baru menggantikan media rasmi ya TV, akhbar, buku teks dan sebagainya. Perbincangan uh, ini saya nak jelaskan bagaimana proses itu berlaku dan beri kesan pada bentuk garapan atau keterangan sejarah awal yang umumnya bersifat Eurocentric dan berbau kolonial itu. Eh? Sejak 1990-an. Adakah dengan terciptanya satu ruang baru melalui media baru, media naratif baru bagi menjadi suara sejarah uh, akan mengubah persepsi sejarah ni? Adakah dengan kelahiran media sosial ni dia boleh mengubah persepsi sejarah ini menjadi lebih seimbang, lebih tepat, eh? lebih terbuka, lebih memaparkan peranan semua pihak dan sebagainya lah yang, yang yang positif dalam sejarah ini At, dan lebih mengukuhkan pengaruh sejarah ini uh, yang bersifat objektif ni berbanding pengaruh sejarah yang bersifat berbau kolonial ni. Adakah itu berlaku? Eh, kerana sanggahan-sanggahan ini memberi alasan macam ni. Eh, sejarah ini musak pada elit-elit Melayu tertentu, parti uh, politik tertentu, kepimpinan tertentu dan sebagainya. Kita mungkin tak sedar bahawa sejarah rakyat yang mewakili suara orang Melayu pun tak ada dalam buku teks. Golongan bawah ni. Mereka bincang kelompok, kelompok parti tertentu saja. Sangat sangat sempit sejarah tersebut. Eh? Nak ubah pun susah. Kerana sudah tradisi yang sudah, sudah begitu ter, apa ni, serasi dengan kehendak parti Meta. Bila bila berlaku perubahan kerajaan, buku teks tu kekal juga macam tu. Dia tak berubah juga. Baik. 1990-an ni era bermulanya banyak perubahan dalam banyak aspek. Eh, politik, media itu sendiri, sosial, ekonomi, banyak perkara berubah. Dan saya ingat ini zaman di mana Malaysia itu telah melalui tempoh yang uh, berserabut lah dari segi semua perkara uh, sampai ke hari ini. Eh, uh, sejak uh, reformasi itu, eh, uh, cabaran dominasi terhadap UMNO, BN, eh, uh, kemudian parti seperti parti PAS eh, uh, yang, yang, yang terlibat sama dalam proses tersebut dan juga kelahiran parti politik eh, telah eh, yang menjadi alternatif baru eh, dalam mewujudkan satu kelompok yang mula menekankan proses reformasi itu eh, menyokong proses reformasi itu kalau dahulu mainstream akhbar-akhbar ni eh, dan juga suara rasmi ni eh, official history eh, sejarah rasmi memainkan memainkan peranan membina tafsiran sejarah ini, melalui buku teks sebagainya eh, media masa, muzium dan sebagainya tetapi sekarang ini sejak tahun 1990-an ya, kenapa 1990-an ni? Saya jelaskan tadi banyak banyak perkara berlaku. Salah satu aspek yang penting adalah media masa ini dia muncul sejak tahun tersebut. Dan dia bergerak seiring dengan perubahan tersebut. Peringkat awal dahulu tahun 1990 90-an, awal 90-an, dia tidak ketara sangat tapi tiba-tiba pada masa itu muncul pula Facebook ya. media sosial, Instagram, WhatsApp dan sebagainya. Dan ini dia telah mengubah satu trend. Kan apa? Karena eh uh, seperti petikan yang saya tunjukkan ni consistent with the idea that media tends to le legitimize ya, eh? the status quo. Kalau media mainstream ini, eh, akhbar TV sebelum ini dia dia lebih kepada satu suara, suara, satu medium untuk mensahihkan atau menyokong apa-apa uh, saja berkaitan dengan, dengan status quo, eh? Pemerintah, kerajaan sebagainya tetapi Uh, dari sudut media alternatif yang muncul sejak tahun 1990-an ni dia cuba mencabar status quo tersebut uh, da dalam pelbagai bentuk uh, dan itu itu yang menimbulkan satu sanggahan terhadap sejarah uh, kerana sejarah ini uh, di, dalam konteks Malaysia ni dia sangat penting uh, dia dia menjadi satu alat bagi menyokong uh, image suara dan tuntutan elit-elit pemerintah ni, parti-parti pemerintah ni ada kaitan dengan sejarah. Kita ni dalam konteks sejarah dia bersambungan eh. Uh, Lepas merdeka diambil oleh pati, umumnya parti-parti muaythah dan kelompok-kelompok muaythah yang dahulunya sebenarnya kelompok pro-British. Kelompok yang paling mendapat manfaat dari sudut uh, pentadbiran British. Mereka ini memang tidak terlibat pun dalam proses perjuangan kemerdekaan yang sebenarnya mereka ini. Mereka mendapat saja peluang tersebut kerana mereka disokong oleh British. Ha? Tapi akhirnya mereka menyambung dan mereka ini tegar mempertahankan sejarah sedia ada yang mempertahankan status quo ini termasuk dalam konteks kepentingan kolonial tersebut. Sebab itu sejarah tak anda lihat bila kita nak mengkaji sejarah konteks pentadbiran kolonial tu buku teks itu sendiri tidak begitu menyeluruh sifatnya uh, cuba untuk mengubah uh, sejarah pada zaman kolonial dia, dia terus uh, kalau tengok pada buku teks yang sama awal ni kelompok-kelompok menentang bitte disebut pemberontak mereka ini gila kuasa pembesar itu menentang berita, uh, penjajah kerana uh, tidak mahu bayar cukai kerana uh, jawatan itu dilucutkan dan sebagainya mereka ini bukan kelompok-kelompok nasionalis bukan kelompok penentang tetapi kelompok pemberontak Ha, yang, yang radikal, subversif dan sebagainya lah, termasuk kelompok-kelompok kiri dan sebagainya. Baik, dalam konteks ini, peranan media sosial yang muncul sejak 1990-an -19 ini uh, muncul dan menggantikan peranan media masa dan mula menenggelamkan suara pemerintah. Kerana dia tidak boleh dikawal uh, dalam konteks ini. Dan usaha pemerintah ini untuk uh, parti pemerintah atau kerajaan untuk uh, melakukan proses uh, kemajuan. Jadi dia terpaksa menerima hakikat bahawa media sosial ini dia tidak boleh disekat. Kalau, kalau tidak, dia dianggap sebagai sebuah kerajaan yang tidak uh, menerima uh, perubahan-perubahan atau pembaharuan tersebut. Baik, eh. right. kalau kita tengok data-data ini, uh, Google ini diperkenalkan. Eh. Tengok, eh. hujung tahun 90 an Google diperkenalkan tahun 1998. Dah banyak berubah berlaku ini. Kerana internet ini telah boleh menyampaikan maklumat yang sangat banyak dan apa saja. Eh. Kalau dulu anda nak baca buku Uh, tentang marxisme misalnya komunis dan sebagainya itu tak boleh kadang-kadang dia diharamkan eh, di perpustakaan dia dianggap sebagai buku dalam kategori haram contohnya eh, uh? anda nak dapat buku komunis pun mungkin silat-silat kena tangkap eh, uh? buku daish dan sebagainya tapi kalau anda baca dalam Google anda boleh dapat apa saja eh, uh? begitu kemudian YouTube eh, uh? diperkenalkan Februari 2005 eh, uh? Facebook 2006 dan anda dapati Facebook di Malaysia eh, uh, eh, uh, dijelaskan eh uh, merupakan satu media sosial yang sangat popular. Uh, kerana dia boleh menyampaikan uh, suara dengan begitu uh, meluas sekali. Baik, uh, pihak Capio eh uh, dalam analisis menjelaskan bahawa terdapat 4.55 bilion eh uh, uh, pengguna media sosial di, di seluruh dunia ini pada Oktober 2021 eh uh, uh, bersamaan dengan 57% rakyat di di alam dunia ni 57% terlibat dengan media sosial ni atau pengaruh Be begitu besarnya uh, uh, pengaruh media sosial ini uh, dan dia boleh mempengaruhi apa sajalah uh, dari segi minda kita tapi yang saya nak jelaskan di sini sudut kesannya pada sejarah dalam konteks Malaysia terdapat 26.69 uh, milion million uh, pengguna internet di Malaysia ini daripada Januari 2020 eh uh, uh, kemudian bertambah lagi 919 uh, ribu uh, antara 2019 dan 2020 itu dan internet apa ni penggunaan internet ni uh, 83% eh uh, uh, apa ni wujud di Malaysia sejak Januari 2020 eh uh. sosial media penggunaan sosial media uh, Facebook Twitter Instagram eh uh, terdapat 26 million pengguna sosial 26 million eh uh, kalau tengok dalam rakyat Malaysia ni pun dia hampir berjemaah uh, eh uh, itu kajian pada tahun 2020 dan ini menjelaskan bahawa rakyat Malaysia ni sudah sebati dengan uh, media sosial ni eh uh, dan ia merupakan satu pengaruh yang sangat besarlah jadi media sosial ini menjadi satu saluran baru menyampaikan termasuklah sudut pandangan sejarah ini. Eh. Media sosial ini mempunyai kepentingan kepada suara dan kefahaman sejarah kerana dia boleh disampaikan secara meluas eh, sampai pada seluruh masyarakat eh, dengan begitu mudah sekali. Eh. Klik saja boleh dapat tidak lagi fokus pada kelompok atasan meluas bincang tentang kelompok bawahan orang asli pun dibincangkan. Eh. Dari sudut perspektif yang berbagai. Bukan Melayu di sini pun boleh memanfaatkan media sosial ini. Tidak lagi berpusat pada sejarah yang berkisar pada elit-elit eh, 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 Melayu sebagainya. sebagainya. Eh, bahkan eh, kebanyakan tafsiran yang dimukakan dalam media sosial ini mencabar tafsiran sedia ada. Eh, dia tidak bersifat ilmiah pun kadang-kadang. Eh. Kebanyakannya tidak bersifat ilmiah. Tetapi apa yang penting di sini ialah pemikiran masyarakat itu. Di luar daripada media sosial ini, kita nak cuba memahami bagaimana dia telah mempengaruhi perubahan dalam masyarakat dan pada masa yang sama dia dia juga menggambarkan situasi kesan daripada perubahan politik yang berlaku sejak tahun 90 an itu dia telah mengubah masyarakat terutama di kalangan golongan muda mudi ini. ha dan tuntutan supaya tafsiran sejarah itu diubah itu mula di mula muncullah sedikit demi sedikit bahkan supaya itu kita tengok apabila proses politik itu berubah misalnya sebab sejak tahun 2018 bila parti ha pa Pakatan Harapan Misalnya memenangi pilihan raya Kita tengok Masyarakat mula berani Untuk bincangkan sejarah Dengan lebih Bebas eh, Melalui media sosial ni eh, Menolak Sejarah yang ada Sejarah buku teks dan sebagainya eh. Ini tidak berlaku saya, saya kata Dari segi perbandingan Tidak pernah berlaku Sebelum tahun 1990-an Sebelum munculnya media sosial ni eh. Kalau anda petikalkan Sejarah yang ada dalam buku teks Dahulu eh, Anda mungkin boleh Diambil tindakan Kalau cikgu sekolah eh, sampai uh, kalau mempetika sejarah si ada, mempetika peranan tokoh-tokoh uh, sebagainya. Boleh dianggap sebagai sampai peringkat boleh dianggap sebagai pengkhianatlah lah. Ha? macam tu sekali dahulu. Tapi sekarang ni dia sudah tidak berlaku lagi ya. Ha? Soalnya siapa mainkan peranan dalam konteks ini ya, ha? siapa yang mendapat manfaat, siapa yang mengambil kesempatan daripada proses ini. Kedudukan ahli sejarah kita tengok masih lagi bersifat tradisional. Mereka tenggelam dalam media masa. ah ha? mereka tenggelam dalam arus uh, yang sedia ada tu kekal dalam bentuk penulisan akademik dan sebagainya. Ha, mungkin kerana kekangan institusi dan juga kedudukan akademik mereka tu. Ha, mungkin mereka nak menulis di Facebook tak sesuai. Karena mereka ni terikat dengan uh, apa ni sifat-sifat keilmiahan uh, dalam tradisi penulisan mereka ni. Jadi dia tidak begitu popular. Ha, itu adalah perkara yang malas sekali lah kerana uh, media sosial ini patut digunakan oleh ahli sejarah tapi ahli sejarah kurang menggunakannya dan banyak menumpukan pada pusat akademik ya dan media sosial ini tidak dianggap sebagai sesuai sebagai ahli sejarah sebagai suara ahli sejarah dan akhirnya dia tidak dimanfaatkanlah kalau media masa rasmi suara kerajaan lebih menguasai sebaliknya bagi media tidak rasmi media sosial baru ini Facebook Twitter Instagram kalau Facebook ni kita boleh baca dengan lebih detail sejarah kalau Twitter Instagram ni kita tengok pada batas sejarah kita pun serabut nak masuk kerana dia melampau-lampau, eh, terlalu bebas sangat eh, dan ada kesan positif dan ada kesan negatif ya, dari segi pemikiran masyarakat. Eh, pengaruh yang bersifat media sosial baru ini elemen dia seperti yang saya sebut dalam petikan tadi. Kalau media masa kerajaan, suara rasmi ini, dia mendokong status quo. Eh, bagi media masa yang baru ini, dia lebih bersifat menentang status quo. Eh, dia bersifat aktif pemerintah dalam bentuk yang sekadar dia bersifat macam itu saja. Eh, tanpa satu sebab yang logik. Eh. Uh, bahkan kita nampak ia sangat ketara lah, sangat kuat. Eh? Kerana dia lebih mewakili suara suatu kelompok yang tidak mungkin boleh serasi dengan indoktrinasi elit, pemerintah. Dan suara itu lebih kuat pada tuntutan kebebasan dan kecenderungan untuk kritika terhadap apa sahaja. Eh? Terutama di kalangan muda mudi Dia tidak terpengaruh dengan buku teks Mungkin dia tak baca apa buku teks Eh? Dia dia baca apa sahaja. Eh? Dia menjadi pemikiran dia agak liberal sikit. Eh? Dan dia, dia bebas bercakap apa sahaja. Mengikut sesuka hati dia tanpa menggunakan fakta dan sebagainya. Ha? Apa sahaja yang dia beri pandangan itu kadang-kadang bukan fakta pun dia besar. Kadang-kadang permainan dalam media sosial ni. Ha? Saja dia nak angkat satu pihak, dia mencemuh satu pihak. Dan dia mengubah uh, tafsiran sejarah itu mengikut imajinasi dia. Bukan-bukan fakta sejarah. Dan oleh kerana media masa ini dia agak lus dari segi pembuktian, uh, hujahan dan sebagainya. Dia tak perlu benda itu semua. Maka uh, gambaran sejarah ini dibawa itu kadang-kadang dia tidak eh uh, apa ni dia tidak kukuh tetapi boleh diterima oleh masyarakat umum uh, Kerana masyarakat itu terdedah seperti saya kata dalam media sosial ni kelompok-kelompok yang umumnya bersifat uh, tidak mendokong eh uh, uh, institusi ataupun uh, pihak pemerintah uh, pada peringkat awal dahulu sampai ke inilah ha uh, dalam keadaan Malaysia menghadapi zaman yang penuh dengan kecederaan politik bermula sejak era reformasi tahun 1990-an kemudian isu-isu ketirisan politik tekanan ekonomi rasuah ha uh, dan kelemahan pemerintah maka ini mempengaruhi pada sikap kritikal rakyat umum ni ya eh, terhadap elit yang kuasa. Eh, saya dapati memang kita ni ada banyak masalah segi politiknya isu-isu rasuah pun memang satu perkara yang real, real reality real eh, dia bukan tidak berlaku eh, saya tidak nafikan eh, tapi sebagai ahli sejarah saya tidak menekankan sangat tentang aspek politik ni eh, eh, tapi memang bagi saya sebagai rakyat biasa ia, ia berlaku kan eh, kita ni ada banyak masalah dan saya, saya akui lah banyak ketirisan di situ. Dan ada pihak-pihak yang melindungi ketirisan-ketirisan tersebut. kalau ada yang petikai kan silap-silap yang, yang yang buat report ke ataupun yang cuba beri menjadi saksi sebab mereka ini boleh diambil tindakan kalau terutama kalau pegawai kerajaan. Sesiapa sahaja, saja sama ada daripada AMNO, BN atau PH ya eh, yang pernah bentuk kerajaan sebelum tumbang beberapa bulan selepasnya mereka ini pun juga menerima kesan daripada pengaruh media sosial ini. Kerana rakyat yang ada di sini, muda-mudi ini, dia bukan kritika terhadap satu kelompok. Ha? Dia kritika terhadap pihak yang memegang kuasa. Ha? Jadi kalau kita tengok dahulu, bila PH pegang kuasa, dia timbul macam-macam ha? isu yang saya ingat kerajaan PH pada masa itu gagal untuk memahami tentang sentimen masyarakat pada masa itu. Maka mereka membiarkan elemen-elemen seperti isu-isu kaum itu ditonjolkan. Banyak sangat pandangan daripada politik bukan Melayu terutama pada masa itu uh, ha, yang mula mempertikaikan dari segi hak dari segi set, keadaan sejarah ha, hak sejarah uh, dari segi apa ni isu-isu kauman isu-isu ha, agama dan sebagainya banyak sangat ha, sampai bagi saya itu menjadi satu, satu faktor yang menyebabkan PH pada masa itu tidak begitu popular ha, banyak kritikan dalam media sosial telah masuk menggunakan isu ni. Yang penting di sini ialah isu itu bagaimana perlu dielakkan oleh parti, uh, pihak pemerintah ni. Kerana pihak pemerintah kalau dia bercakap salah sikit, dia akan menjadi mangsanya. Eh? Ha yang dan khususnya dalam konteks sejarah lah eh. kalau anda tengok pada zaman PH dulu misalnya ada pemimpin yang mula betikkan Melayu ini sebagai pendatang untuk mempertahankan bahawa kelompok bukan Melayu ini juga sama kedudukan dahak, eh. dan hak dan tuntutan dan sebagainya lah eh, itu daripada suara parti pemerintah tu bukan suara parti pembangkang tetapi mentaliti pembangkang tu masih wujud dalam dalam kalangan ah, kepimpinan politik dan dalam keadaan inilah bila mereka ah, Menyerik pada isu yang sensitif tu Kadang-kadang media sosial ini dia akan menjadi medium untuk membaham mereka untuk mengkritik mereka secara besar-besar. Dan itu yang memang yang berlaku. Eh. Uh, pada peringkat awalnya kita tengok uh, Parti Meritah daripada UMNO BN ni banyak menerima ketikan. Eh. Tapi pada sama PH pun sama juga. Eh. Mereka juga menerima ketikan-ketikan luas. Eh. Baik, suara yang mencabar penguasa media masa atau suara rasmi pemerintah muncul dengan begitu ketara sekali. Kebanyakannya membawa, membawa suara kelompok kiri, suara pembangkang. Eh. Dan suara kelompok bukan Melayu yang tidak serasi dengan politik sedia ada yang dia agak gagal dan memberikan kesan buruk pada kedudukan ekonomi mereka. Baik, dalam konteks media sosial ini semua kelompok sudah mula mendapat ruang, ha? termasuklah kelompok kiri, eh ha? kelompok ideologi yang agak kritikal terhadap eh uh, uh, ideologi pemerintah dan juga kelompok bukan Melayu pun. Dalam buku teks tak nampak sangat eh uh, ketaranya, eh ha? tapi sekarang ni mereka boleh eh uh, ni membicarakan dengan sebebasnya bahkan pertikaikan Elemen-elemen uh, yang kadang-kadang sampai ke yang uh, uh, sensitif sekali. ya. Eh. Baik, suara-suara ini banyak yang dibawa misalnya dalam akhbar. Eh. Dulu akhbar, kalaulah akhbar itu suara pemakan, dia akan menghadapi sekatan dan sebagainya. Tapi dalam internet kerana kerajaan tidak boleh lagi menyekat, ada kebebasan yang agak luas. Maka akhbar-akhbar ini dia kadang-kadang dia akan uh, di uh, dihasilkan sebagai satu page. Eh, dalam Facebook dan sebagainya. Contohnya seperti Malaysia Kini dan uh, uh, apa ni... Free Malaysian Today eh? FMT ni Baik Yang ni Yang popular Banyak lagi contoh Yang saya tak tunjukkan uh, Apa ni The Star Contohnya Atau apa ni uh, Rocket Misalnya Harakah dan Sebagai contohnya Tapi ini yang paling popular Kenapa saya tunjukkan dua ni Mereka ni Malaysia Kini FMT Banyak sangat bercakap Tentang aspek-aspek sejarah Dan banyak sangat Memberi ruang Pada kelompok-kelompok Khususnya bukan Melayu Untuk Membicarakan aspek-aspek sejarah Mempertikaikan status quo bukan saja status quo parti Metah tapi status quo orang Melayu itu sendiri. Eh, dan juga organisasi kemudian yang muncul ketara tahun sejak 1990-an ni. Eh? dia jadi satu turning point 90-an ni. Kelompok uh, organisasi yang sebenarnya berada di, di sebalik tabir tapi mereka ini mainkan peranan untuk mengubah sejarah. Dan sejarah ini kalau dia ditulis dengan begitu banyak sekali oleh satu kelompok, maka kelompok itulah yang akan menguasai sejarah. Eh, dan kita boleh lihat sejarah ini mula di Dibincangkan, diwacanakan secara meluas, secara konsisten dalam bentuk naratif baru ni. Seperti yang dibawa oleh SIRD misalnya. Banyak kelompok suara kiri disampaikan menenggelamkan suara kelompok kanan. Dia jadi tak popular dah. Kalau anda baca buku, kebanyakan bukunya tidak bersamaan, tidak selari lagi dengan partik Gerak budaya, pusat sejarah rakyat dan sebagainya lah. Ha? Ini semua ada dalam dalam media sosial juga ha? mereka ni. SIRD dan gerak budaya misalnya banyak menghasilkan buku-buku dan penerbitan yang cuba mewujudkan tafsiran baharu sejarah dan menyampaikan suara yang berbeza khususnya dari sudut pandangan sejarah aliran kiri. Eh, bukan Melayu dalam sejarah politik Malaysia. Kiri dan bukan Melayu. Eh, umumnya kadang-kadang serasi pun antara dua kelompok ini. Termasuklah sejarah yang mewakili suara kepimpinan parti politik. Bahkan suara komen ni pun eh, uh, disampaikan uh, tanpa ada sekatan-sekatan. Dahulu tak boleh nak cakap ni komen ni berjuang merdeka. Sekarang ni anda tengok yang terbaru saya baca pun oleh Hishamuddin Raiz dia jelaskan kiri dan komunis itu Juang Merdeka ha dan itu tidak menerima reaksi uh, yang agak uh, ketaralah berbanding sebelum itu ha baik pertemuan antara perang sejarah mainstream dengan alternatif ini sejarah alternatif lebih tepat lagi sebenarnya mewakili pertelingkahan politik sejarah kepolitikan sejarah ni ahli politik yang bermain sejarah di antara pihak yang menyokong parti Uh, pemerintah dan juga pihak yang menyokong parti pembangkang tak kiralah pemerintah itu BN ataupun uh, PH atau PN uh, dan sebagainya. Baik, kesannya pada pertembungan ini sejarah ini menjadi alat dan dakyah dan uh, dan suara parti politik atau suara kaum. Itu yang berlaku. Uh, kalau dahulu sejarah ini dipaparkan dalam buku teks mewakili suara parti pemerintah satu-satu kelompok eh uh, uh, tetapi Umumnya patik metah eh, UMNO-BM pada masa itu dia masih lagi memberi ruang kepada kelompok-kelompok eh, lain -kelompok walaupun sedikit tetapi sejarah yang ada pada hari ini dia terus terpisah pada jurang-jurang mengikut kelompok ini eh, dan sangat berbeza, sangat bertentangan dia jadi macam satu eh, kontradiksi satu pertempuran lah, eh, di medan perang sejarah di antara kelompok-kelompok ini eh, Melayu dan bukan Melayu misalnya mengkritik satu sama lain eh, dalam bentuk sampai ke peringkat yang bawa pada isu-isu sensitif dan kaum lah. Ha, begitu juga dengan ayat politik. Eh. Ya. Kalau anda baca dalam media sosial ni sebenarnya, apa perpandangan yang wujud, kecuali bagi saya ahli sejarah lah, ha, apa pandangan yang wujud, sebenarnya dia mewakili kelompok-kelompok yang ada sentimen kepartian tersebut. Media sosial ni payah nak diasingkan daripada elemen tersebut. Eh. Ya. Baik, bagaimana diwacanakan sejarah yang dibentuk oleh dekatomi rasmi dan tidak rasmi atau disebut sejarah pemerintah dan sejarah rakyat. Dia, dia wujud macam tu. Sejarah pemerintah versus sejarah rakyat. Eh? Sejarah rakyat ni apa benda? Sejarah pemerintah juga. Tapi dia lebih pada suara pembangkang. Eh? Bila pembangkang itu jadi kerajaan, dia jadi suara pemerintah. Eh? Bukannya satu perdebatan sejarah sebenarnya. Tetapi lebih bersifat perjuangan politik yang menggunakan sejarah sebagai alat dan senjata untuk menyampaikan dakwah masing-masing. Eh? Masa nampak tak mencukupi dah. Saya kena cepatkan sikit. Jika sejarah rasmi pemerintah diwakili media masa mengangkat perjuangan kelompok kanan Melayu dan bukan Melayu dan kedudukan atau peranan Uh, suara elit peribumi, eh? uh, UMNO, BN misalnya. Elit saya sebut ni bukan mewakili suara rakyat pun. Kalau anda tengok dalam buku teks, dia tidak menggambarkan suara rakyat bawahan. Kelompok orang Melayu yang majoriti itu. Dia menggambarkan kelompok-kelompok yang ada kepentingan kuasa dan sebagainya sebagai pemerintah. Dan mereka ini tidak semestinya mewakili suara Melayu walaupun elit Melayu. Eh? UMNO sebenarnya misalnya digambarkan mewakili suara Melayu. Bagi saya, saya tidak setuju kan amno ni dalam konteks uh, sejarah uh, sejarahnya banyak memberi kelebihan pada kelompok bukan Melayu elit-elit bukan Melayu dan sebagainya. Ha? Uh, banyak kehilangan hak bagi orang Melayu pada masa sejarah amno menjadi pemegang kuasa dan sebagainya. Dia tidak mewakili sepenuhnya suara Melayu tapi ha? sejarah yang kita fahami sampai sekarang ni sebaliknya baik sejarah rakyat pula merupakan dakwah sebaliknya iaitu mewakili suara kelompok kiri pembangkang Melayu dan umumnya sejarah Bukan Melayu inilah. Ha? Kelompok Bukan Melayu banyak mengambil kesempatan daripada ruang yang ada ni dalam konteks media sosial ni. Sehinggalah pada suara-suara uh, misalnya persempati pada perjuangan komunis dan sebagainya. Ha? Itu dalam konteks sejarah politik lah. Ha? Siapa yang menguasai? Ha? Dalam media sosial ni yang jelas yang menguasai adalah kelompok inilah. Kelompok kiri, kelompok pembakar dan sebagainya. Kenapa suara pemerintah ni uh, tidak uh, pemetah tidak menguasai? kerana tidak begitu popular ah ha? kerana sudah ada media masa dan sejarah itu dia bersifat uh, agak konservatif ya eh? sudah sudah diketahui ah ha? bagi uh, pengguna media sosial ini, dia nak mengetahui sesuatu yang berbeza itu yang menarik minat dia ah ha? dan uh, suara rasmi pemeta ini dan institusi dan sebagainya dikaitkan dengan elemen-elemen masalah politik masalah kecelaruan ah eh? uh, Penyalahgunaan kuasa dan sebagainya menyebabkan kami lagi menjadi tidak popular dan kalau masuk dalam uh, media sosial Mewakili suara uh, rasmi ni SPRM dan sebagainya pada hari ini ada tengok kritikan-kritikan uh, sangat kuat sampai pingkat mereka ni terpaksa tutup dan sebagainya. Uh. Adakah sejarah begini mengukuhkan lagi paparan sejarah yang seimbang dan mengikut uh, dan uh, apa ni uh, mengikut pengaruh sejarah menghakis ya uh, pengaruh sejarah berpakul ni. Okey media sosial ni adakah kemunculan dia akan menjadikan paparan sejarah itu lebih bersifat kukuh lebih boleh dipertahankan lebih seimbang dan boleh memudarkan pengaruh uh, yang berbangsa kolonial ni kerana asas eh anda tengok sanggahan-sanggahan uh, kelompok yang red, uh, apa ni yang kiri ini adalah terhadap sejarah yang berbangsa kolonial tersebut yang, yang yang akhirnya diteruskan dalam bentuk sejarah yang memusatkan peranan elit eh, jadi sebab British kelompok-kelompok parti yang pernah bekerjasama dengan British sebab ini yang ditentang. Tapi adakah sejarah itu akan berlaku macam tu? Akhirnya saya dapati sanggahan itu makin menguatkan lagi pengaruh sejarah yang berbawah kolonial. Kenapa dia jadi macam tu? Dia jadi terbalik. Eh, ha? kerana sebenarnya kelompok-kelompok ini dalam proses untuk mengkritik parti-parti pemerintah dan sebagainya, dia menggunakan misalnya British itu sebagai pihak yang dianggap sebagai bertentangan dengan kelompok yang dia dia apa ni cuba untuk menyanggahnya eh, ha? misalnya dia nak kritik amno eh? nak kritik kepimpinan elit Melayu misalnya dia dia gunakan british eh? Ha? british lah yang bawa kemajuan kalau tak ada british no. Melayu ni kekal dalam bentuk sistem pemerintah yang bersifat feudal sebagainya. contoh british lah yang menghapuskan perhambaan british yang menghapuskan isu kesultanan ada ha? jadi macam tu ha? akhirnya dia, dia, jadi bercanggah lah kerana apa kerana british jugalah yang wujudkan parti-parti atau tokoh uh, kepimpinan politik yang mereka tanggah ni Ha? Tapi dia tidak berlaku dan sejarah itu Akhirnya menjadi satu bentuk da'ah yang Tertentu yang, yang akhirnya mewujudkan lebih banyak kekeliruan ha? Ia bahkan makin menguatkan Lagi, ha? kerana itimba Berasaskan beberapa elemen tertentu yang Tidak mencabar tradisi sejarah kolonial ha? Dia bukan mencabar sejarah yang Ada secara mutlak, dia lebih kepada Sejarah untuk diberi ruang pada Kelompok-kelompok mereka uh, Sebagai pihak yang lebih benar daripada Kelompok. Ini bukan sejarah yang lengkap, ini muka sejarah yang menyeluruh. Ini lebih kepada usaha untuk mendapatkan hak dalam sejarah berasaskan kepada sentimen politik. Ya, ha, contohnya kata-kata, kelompok uh, Borneo misalnya mahu sejarah dia ada dalam buku tek, ada dalam paparan sejarah dan sebagainya. Ha, dan mereka kata sejarah ini mesti lengkap, mesti bicarakan kelompok bukan Melayu, kelompok itu dan sebagainya. Dan sebagainya. Bagi saya itu bukan sejarah. Itu tuntutan kaum, tuntutan politik, ya, tuntutan sosial dan sebagainya. Dia bukan mewakili sejarah. Karena sejarah ni dia ad, adalah bebas dia bis, di, harus dibincangkan berasaskan peristiwa yang berlaku sama ada penting bawa perubahan signifikan pada masyarakat eh ha? kalau kena bincang sejarah misalnya kita nak bincang sejarah kelompok bukan Melayu kalau sebelum bendera ni kelompok bukan Melayu ni kita nak bincang sejarah dia macam mana dalam konteks apa sebagai alat British memang sakitlah nak bincangkan sebab tu dalam buku teks dia tak masuk dia sangat sensitif eh ha? Dan mereka ni sebenarnya umumnya adalah warga negara di luar daripada konteks Melayu ni. Sejarah ni memang sakit macam ni lah. Eh? Kadang-kadang kita tak mahu tulis pun benda macam ni. Dia sangat sensitif. Kerana sejarah itu sendiri berlaku dalam konteks yang kita uh, sebagai bangsa yang baru ini sebenarnya pada masa lampau ia adalah elemen-elemen sangat buruk, negatif. Eh? Masa lampau ni. Yang patut penyajian, pengajaran pada kita. Tapi kita nak cerita pun sakit. Eh? Maka kita tak, tak ceritalah. Dalam konteks ni sebenarnya boleh difahami. Kenapa dia tak sebut peranan kelompok Bukal Melayu, ahli sejarah itu sendiri. Ha? Kerana kalau nak bincang kan, ah ha, nak bincang macam mana? Ha? kerana pusbahatan-pusbahatan itu sangat meluas ya ha? wujudnya contoh. Ha? Uh, bukan elit Melayu saja, kelompok bukan Melayu ni elit-elit mereka juga ha. Imigran buruh dan sebagainya, komunis ha, sendiri pun menjadi sebahagian British. Ha? Jadi kalau nak bincang sejarah dahulu, ha dari sudut mereka Sebenarnya mereka ni bukan sebahagian daripada sini pun. Ha? berbeza dengan pada hari ini. Jadi ha, itu masalahnya. Tak kena bicara tentang warga negara, negara, negara dari, dari, China, dari India sebagai sebahagian daripada sejarah sini. Nah, ha? baik. dalam uh, proses mengkiti amno, uh, datang secara automatik. Ah, ha, ini masalah yang berlaku di dalam media sosial ni. Eh, uh, kelompok-kelompok yang uh, yang apa uh, kritikal terhadap sejarah amno, sejarah elit-elit uh, Melayu ini, sejarah kelompok kanan ini, datang secara automatik dengan elemen mengkritik Melayu itu sendiri. dia berlaku secara tidak langsung ataupun secara langsung yang menimbulkan pandangan-pandangan yang bukan sahaja mengangkat kedudukan bukan Melayu secara dakayahnya itu sendiri bahkan juga mengangkat segala elemen yang bersifat anti Melayu itu sendiri ya, seperti elemen komunis, elemen British dan sebagainya. Dia berlaku macam tu. Sebab tu saya kata sejarah ini yang lahir daripada media sosial ini dia bukan mengubah realiti sejarah itu menjadi lebih seimbang. Ha? Itu yang sebenarnya asas yang nak nak na diperjuangkan oleh kelompok kiri dan sebagainya. Dia lebih kepada satu dakwah baru yang akhirnya menyebabkan orang menjadi rasa was-was dengan apa yang cuba di disampaikan. Anda tengoklah perdebatan dalam media sosial, misalnya dalam Facebook dan sebagainya, dia bercampur-aduk. Ha? Akhirnya bagi kelompok yang satu peringkat itu, dia menyokong proses perubahan itu, dia sendiri pun ragu-ragu ke mana arah perginya, ha? sehingga dia nampak sebagai contoh dan sebagai orang Melayu, dia terpaksa mempertahankan elemen-elemen elemen yang sebenarnya dari satu segi, dia, dia cuba untuk memahami dan melihat dari perspektif berbeza dan kritikal terhadap pemerintah. Eh? Okey, uh, sikit lagi masa. Eh? Sabar moderator. <laughs> Baik, uh, dalam proses mencabar UMNO, Melayu itu sendiri telah menjadi sasaran sejarah media sosial baru. Keadaan berlaku begitu ketara sejak 1919 tetapi sepas jatuhnya Kerajaan UMNO Barisan Nasional 2018 ia menjadi lebih, -lebih ketara lagi. Eh? Suara media sosial itu Menjadi begitu terselah apabila sejarah yang berkaitan dengan isu-isu hak dan kedudukan Melayu itu Mula dicabar, ini berlaku eh? Masa kerajaan PH ambil alih kuasa uh, Saya pun tidak menjangka Orang tanya Dr. Azmi apa akan berlaku Saya kata 5 tahun, dan tahun lagi akan timbul macam ni Rupanya 5, 5 bulan eh? 6 bulan sudah pun di, diungkitkan Jadi, saya, Bagi saya sebenarnya itu satu kesilapan besar Yang telah dibuat eh? Kerana mengungkitkan isu-isu yang sensitif Semasa kerajaan PH baru saja memegang kuasa dan menggambarkan seolah-olah PH ini sebenarnya dikuasai oleh kelompok-kelompok yang bersifat uh, mewakili suara kaum dan sebagainya seolah-olah kemenangan PH itu mewakili suara bu bukan Melayu dan itu adalah satu perkara yang sangat jelaslah yang menjadi satu kelemahan uh, PH pada masa itu. Banyak data-data yang disebut eh contoh yang saya jelaskan Choeng misalnya dari DAP Kuala eh, tahun 2018 yang menceritakan tentang isu pendatang uh, Melayu ini sebagai pendatang dan orang India sebagai penduduk asal tanah Melayu Malah terdapat juga tulisan sama disi disiarkan dalam suara Malaysia Kini dan FMT. Kalau anda rujuk ni, uh, saya, saya mengkaji F Malaysia Kini dan FMT ni secara konsisten. Uh, tengok macam-macam suara sejarah, macam-macam uh, uh, apa ni suara itu diberikan uh, kepada kelompok-kelompok yang mempertikaikan. Uh, termasuklah uh, penduduk Melayu sendiri ya, seperti Profesor Muhammad Tajuddin. ni eh yang banyak mempertikaikan kan eh, elemen-elemen berkaitan dengan eh, Melayu lah. institusi ya eh, eh, sejarah eh, hak eh, asal usul dan sebagainya. Baik. Jika dikaji eh, suara yang menjadi perentas sejarah rasmi pemerintah datang terus daripada kepimpinan politik yang berpegang pada pendirian politik dan menjadikan sejarah sebagai alat kritikan eh. nama oleh kerana alih sejarah terikat dengan kajian ilmiah dan tidak terpengaruh dengan pendekatan politik dakwah. Uh, walaupun sebahagian mereka juga menjadi pendokor parti pemerintah misalnya maka kebanyakannya digerakkan oleh sajana dari luar sejarah ini satu elemen juga dalam media sosial eh uh, pengaruh eh uh, sajana-sajana yang diangkat dalam media sosial yang dijadikan sebagai rujukan kalau kita uh, semak mereka ini bukan sajana bukan ahli sejarah eh uh, Said Us Ali misalnya dia banyak bercakap sejarah dia bukan ahli sejarah uh, tapi dia menulis tentang sejarah dan dianggap sebagai pelopor kepada sejarah rakyat sejarah rakyat. people's history ha? dan diangkat uh, sejarah itu uh, yang menyebabkan akhirnya itu dianggap sebagai sejarah yang sebenar berlaku walaupun dia sebenarnya sejarah versi uh, pihak pembangkang ha? dan kemudian dibawa oleh macam macam ha? saya saya, saya paparkan di sini uh, termasuklah orang seperti kadang-kadang kita lupa ni saya usir al atas sendiri dia seorang ahli politik ya eh? dia menyampaikan kritikan tentang tentang fidelisme, tentang rasuah sebagainya. sebagai suara ahli politik ya eh? tapi diilmiahkan eh. sama juga dengan kes Said Ali dan sebagainya. Okey, uh, baik saya nak ringkaskan. Uh, ini yang paling penting sekali ya eh. dalam aspek ini di mana cabaran ataupun sanggahan sejarah itu dia sampai ke peringkat mencabar tentang isu-isu yang menitasi elemen sensitif ya eh. berkaitan dengan isu politik yang bercampur aduk dengan isu kauman. Eh. bukan ideologi itu saja eh. dalam usaha menolak kepimpinan elit Melayu bukan saja mereka mengangkat sejarah bukan Melayu malah dibesarkan ketika tak ada elemen Melayu itu sendiri. Ha, ini boleh dilihat ada isu, isu sejarah yang dibahaskan ya. Isu data, isu orang asa, malah mengangkat peranan British ya. Eh, Imej Melayu yang negatif yang dibawa dari tradisi sejarah kolonial dan tradisi yang Eurocentric itu terus di dikembangkan. Sejarah yang sepatutnya menyanggah British itu kerana British ini dari sejarah dia menindas semua kelompok Melayu dan bukan Melayu. Akhirnya dia menjadi terbalik. Ha? Eh dalam usaha mengkritik UMNO, mengkritik elit Melayu, dia jadi mengkritik Melayu dan akhirnya mengangkat peranan British. Prosesnya telah pun berpusing ya, eh, yang dibawa dalam media sosial ini. Cara umumnya lah dan sejarah yang bersifat peminggiran dari perspektif perumumi. Eh, bahkan oleh kelompok-kelompok itu sendiri, kelompok Melayu itu sendiri yang mula mempertikaikan tentang perspektif tersebut. Eh, yang dianggap sebagai uh, Traditional, konservatif dan sebagainya. Eh, kerana masalah paparan dan buku teks ini dia seolah-olah mewakili suara orang Melayu. Hakikatnya tidak. Ha? Dia mewakili suara elit yang sebenarnya pun tidak menggambarkan tentang sejarah yang sebenarnya. Ha? Yang mewakili suara uh, peribumi itu. Ha? Akhirnya bila dia kritik semua kelompok yang dia ya, Contohnya industri kesultanan misalnya. Dia anggap sebagai elit mewakili uh, suara parti uh, ataupun elit uh, konservatif itu. Ha? Bahkan sampai peringkat orang Melayu itu sendirilah. Ha? Okey ini saya nak, nak akhirkan. Eh? Ini adalah elemen yang jadi pertikaian dalam media sosial ni lah. Eh? budaya, sistem dan nilai yang mewakili bukan saja elemen Melayu, bahkan Melayu itu sendiri. Institusi kesultanan besar, perhambaan, konsep fida dan kemalasan. Isu-isu eh, yang telah ditimbulkan dalam media sosial. Macam ni ya, eh, tajuk-tajuk dia dalam konteks sejarah ni. Kedudukan peribumi dan imigran sejarah dan ketamadunan eh di mana eh, masyarakat bumi itu dah angkat sebagai peniru, penumpang dari segi bahasa, dari segi ekonomi eh, tak ada kesedaran politik dan sebagainya. Eh, dah paling meluas sekali adalah kritikan terhadap golongan agama dah ha, uh, sampai tak sejarah itu kadang-kadang disampaikan dalam bentuk yang agak mengelirukan tentang peranan mereka dan akhirnya dia menimbulkan reaksi balas ha. begitu juga ha, dalam konteks masyarakat Melayu juga orang awam ni mereka juga bila menulis sebagai respon ataupun kadang-kadang mereka wujudkan page-page yang tersendiri ha uh, pautan tersendiri mereka juga mengkritik dari sudut yang bersifat uh, perkauman, bersifat nasionalistik dan sebagainya. Dan diwakili oleh institusi-institusi institusi yang mendokong eh, orang Melayu itu. Saya, tak, saya telah gambarkan di sini. ya. Eh. Okey, saya ingat itu sajalah eh, panjang lagi. Kalau sikit lagi sebenarnya tapi tak apa masa tak mengizinkan. Eh, jadi saya nak rumuskan akhirnya mana pergi arah media sosial ini dalam konteks memapakan sejarah. Dia sudah menjabatkan sejarah itu makin menjadi keliru. Eh, kerana masyarakat umumnya seolah-olah menganggap apa yang disampaikan dalam media sosial itu Itulah yang sebetulnya. Bahawa kalau ada satu kelompok yang menyampaikan, yang serasi, dia bukan semestinya fakta itu dia kukuh. Kalau dalam media sosial ini sebenarnya, fakta itu memang jelas tidak kukuh. Terutamanya oleh suara-suara uh, uh, yang tidak mewakili satu kajian yang bersifat menyeluruh. Saya bagi, saya bagi contohlah, okay. uh, ada ahli politik, uh, ataupun pendorong-pendorong ideologi tertentu misalnya dalam tahun 2000, apa, 2018 tak silap saya Fahmi Rizal dan juga Farah Nadwa misalnya <laughs> dia mengadakan satu forum untuk mempertekankan sejarah ha, memanglah forum tu seolah-olah menggambarkan uh, usaha untuk mengubah perspektif buku teks yang dianggap mewakili suara parti pemerintah dan pihak konservatif elit Melayu tersebut dan memberi kebebasan tafsiran sejarah yang tersendiri dengan me memberi Uh, peniruan juga kepada kelompok kiri. Uh, uh tajuk dia itu adalah uh, apa saya tak ingat. Uh, tapi dia kaitkan dengan darurat dan juga peranan kelompok kiri lah. Uh, tapi kita dapati apa yang ditekankan sebenarnya adalah seolah sejarah yang sedia ada itu 100%. Totally tidak tidak betul. Ya ini lebih betul. Nampak tak? Dan bila dimasuk dalam media sosial, dia di, disokong oleh orang. Uh, ya, likes itu memang ramai lah. Karena dia mewakili suara dalam media sosial yang memang cenderung uh, menyokong pandangan. Apatah lagi kalau masuk dalam Instagram dan Twitter, tengok pun takut. <laughs> huh? Lagilah tidak ilmiah, lagilah ramai berpuluh ribu dan sebagainya yang uh, memberikan pandangan-pandangan berasaskan kepada satu andaian bahawa apa yang diperjuangkan oleh kelompok yang kiri ini lebih betul daripada kelompok yang kanan. Uh, ini masalahnya. Ha? Huh? Uh, kerana apa? Kerana mereka ni sebenarnya bukan berkaji sejarah Dan mereka bila nak bicara sejarah Mereka kata sejarah ni tak betul Kami yang lebih betul Tafsiran kami yang lebih betul Tapi sumber semuanya tak jelas Apa bukti-buktinya Dan mereka cuba mengangkat kelompok peranan-peranan dalam sejarah itu Bukan kerana asas kekuatan sejarah Tetapi lebih kerana mereka melihat yang itu tidak adil uh, Kerana tak masukkan ideologi kami, perjuangan kami, kelompok kami dan sebagainya Maka kena masukkan itu bukan sejarah, itu adalah satu da'iyah. Dan sejarah ini dia boleh cepat berubah kerana sesuatu da'iyah eh, itu menyebabkan kita keliru. Mana satu? Sejarah dengan da'iyah. Jadi akhirnya, dari segi uh, pandangan dan juga pengaruh yang dia bawa dalam media sosial baru ini bagi saya secara keseluruhannya setakat ini saya dapati dia, dia menjadikan sejarah itu lebih menggelirukan, lebih tidak seimbang, lebih mewakili kepentingan-kepentingan kelompok yang lebih luas eh, kesannya. Ha? Uh, menyebabkan masyarakat itu menjadi lebih keliru kerana merujuk yang ini. Berbanding dengan buku-buku dan sebagainya, dia lebih popular. Dan akhirnya, dia berpusing balik sejarah itu. Ha? dia seolah-olah menggambarkan kelompok-kelompok yang misalnya British, ini lebih lebih mainkan peranan kepada proses pengamajuan. Institusi yang sebenarnya tak ada masalah pada zaman British itu dianggap sebagai konservatif, sebagai buruk dan sebagainya. Ha? Dan konsep-konsep yang berbau kolonial itu akhirnya dikembangkan menjadi satu istilah yang uh, seolah-olah uh, wujud eh, kalau ada kritikan eh, terhadap konsep-konsep tersebut dianggap sebagai mewakili suara parti pemerintah. Ini masalah. Kalau sejarah misalnya saya nak bicara tentang Fidel Usma, saya kata Fidel Usma tak boleh guna, ni tak sesuai. Eh, ha? dia tidak berlaku, hakikat sejarah tak ada uh, sistem Fidel di tanah Melayu. Maka orang nampak Dr. Azmi ni mesti UMNO punya. <laughs> nampak tak? Dia jadi dah. Padahal saya nak menyapakan sejarah. Ha, tetapi mereka mengkritik uh, pan, satu pandangan itu bukan berasaskan pada kajian sejarah bukan berasaskan kepada fahaman mereka tapi mereka hanya mencemuh kerana tidak sesuai dengan ideologi mereka itu saja dan kemudian datanglah rakyat yang lain akan menyokong pandangan mereka itu dan menjadikan uh, apa yang cuba dipaparkan dalam sejarah itu sebagai satu perkara yang seolah-olah tidak betul pandangan mereka itu yang lebih betul saya ambil satu, satu contoh itulah ha, dan saya ingat itu saja daripada saya sekian terima kasih saya serahkan balik pada Uh, merata. Ha? Terima kasih. Okey Alhamdulillah. Terima kasih uh, Dr. Azmi di atas pembentangan yang sangat baik. Uh, Dr. Azmi telah banyak menyentuh eh, tentang pemaparan sejarah di sosial, uh, media sosial terutama selepas PRU yang ke-14. Saya yakin uh, beliau telah berjaya menimbulkan lebih banyak uh, persoalan untuk terus dikaji dan diperbincangkan insyaAllah dalam wacana-wacana seterusnya. Um, kami ada menerima tiga soalan daripada hadirin yang menyaksikan uh, webinar ni saya bacakan tiga-tiga soalan tu boleh doktor ya yeah, ya yeah, insyaallah uh, okey dipaparkan di situ daripada uh, tuan Khairul Daniel uh, doktor uh, kont dalam konteks penggunaan media sosial di Malaysia terlihat jelas perbezaan sudut pandang masyarakat Malaysia melalui media sosial media seperti FB misalnya lebih pro kepada kerajaan manakala Twitter lebih pro pada pembangkang Uh, soalan saya bagaimana doktor melihat perbezaan kedua-dua pandangan ini Dalam konteks merharmonisasikan pandangan terhadap sesuatu isu ke arah yang lebih objektif So two different mediums pada dia Ada dua medium uh, Social media FB dan Twitter Dan somehow dia macam ada dua kelompok yang uh, menguasai uh, Dua medium ini Itu soalan yang pertama Soalan okay, yang Okey saya agak... jawab dulu kot Rashidah uh, Okey dalam lima minit Masih lima minit boleh doktor Okey-okey terima kasih Uh, bagi bagi saya lah setelah saya melihat sebenarnya kita mengkaji ni eh, Rashidah sendiri pun sebenarnya diberi peranan untuk mengkaji ni media sosial ni Kita memang mak lama uh, pandangan yang mengatakan uh, Facebook ni mewakili suara uh, Yang pro pemerintah pun tidak begitu tepat sangat sebenarnya eh, Kerana Facebook ni banyak mengandungi terutama dalam bahasa asing lah eh, Kerana kita juga minta mengkaji supaya uh, uh, Apa ni dilihat dari sudut uh, pandangan uh, page uh, dari dalam bahasa asing eh bahasa Cina bahasa India sebagainya dan kita dapati sebenarnya Facebook ni dia pun sebenarnya media sosial yang cenderung pada elemen-elemen yang bersifat uh, apa ni menyanggah lah eh. tapi dia tidak begitu ketara sangat kerana dia di, uh, turut, uh, ada pautan-pautan dia agak popular suara-suara eh. rasmi parti-parti eh, yang menyokong meta dia bercampur aduk eh. tetapi di situ agak seimbang sikit ya eh. dan perbahasannya lebih lebih agak kita katalah pinjam sikit istilah, istilah ilmiah sikit. Kerana dia ada hujah-hujah dan sebagainya. Kadang-kadang ada rujukan pun. Ha? Berbanding dengan Instagram dan Twitter ni. Twitter dan Instagram ni memang sangat jelas. Ha? Di, dia Diambil kesempatan ha? uh, oleh kelompok yang perlu pembakar ni untuk menyapa, uh, menyampaikan suara. Dan kadang-kadang cemuhan yang keterlaluan. Ha? Dan orang tidak berdebat di situ. Jadi Facebook ni dia nampak macam tu. Tapi bila kita kaji keseluruhan, dia agak seimbang sebenarnya. Dan saya ingat dari konteks ini yang rugi sebenarnya bukan pembakar. Pembakar itu mendapat uh, dia dah sudah mencapai batas lamanya untuk menimbulkan isu-isu yang akan menyebabkan pemikiran masyarakat itu berubah. Karena kelompok yang perlu pemerintah ni dia sudah pemikiran dia macam tu dah. Uh, uh, tapi akhirnya kita dapati masyarakat itu sebenarnya sejarah ini dia tidak menjadi objektif dan tidak penting pun dari segi perhujahan. Dia tidak melahirkan satu pandangan seimbang uh, dalam mana-mana media sosial ni dia sebenarnya menjelaskan masyarakat itu sudah terbahagi pada kelompok-kelompok politik yang dipengaruhi oleh elemen tahun 1990-an tu. Sudah ada elemen perpecahan tersebut dan elemen itulah yang akan menguasai sejarahnya. Ha? Siapa yang menguasai media sosial ni dia akan menentukan sejarah itu jadi macam mana maksud saya. Sama juga siapa yang menulis buku teks dia akan menguasai sejarah itu sendiri. Dan saya lihat keseluruhannya akhirnya yang banyak mendapat manfaat adalah kelompok-kelompok di luar daripada Uh, apa ni tradisi zaman Amno BN ni eh? lebih pada kelompok itulah eh? jadi uh, saya tak nampak bahawa media sosial ini akan menjadi kata-kata sejarah itu lebih seimbang eh? dia lebih uh, dia lebih membawa pada satu dakyah baru lah. Kalau ditakdirkan akhirnya saya cuba lihat kemungkinan lah kita kata. Misalnya kalau uh, PH ini membentuk kerajaan dan menguasai kerajaan tempoh yang lama saya tidak boleh bayangkan apa yang berlaku terhadap tafsiran sejarah ni. Dia akan diubah atau tidak. Tapi bagi saya, bila sebuah kerajaan baru itu membentuk, eh, dapat kuasa, dia mesti ubah buku teks. Karena buku teks ini bukan buku sejarah. Walaupun nama dia buku sejarah. Tapi buku teks ini adalah propaganda pemerintah. Dia mesti ubah. Dia mesti akan mengganggu tafsiran itu dan dia akan menyampaikan suara sejarah dari sudut parti dia, dari sudut ideologi dia. Ha, menentang uh, uh, suara sebelum itu uh, ha, dalam buku teks. Eh. Jadi buku teks ini memang akan menjadi alat dan akhirnya kita dapati eh, ini masalah dengan Malaysia ni pada hari ini. Sejarah itu menjadi seperti bola yang digunakan oleh mana-mana pihak untuk uh, membenarkan perjuangan ataupun ideologi masing-masing. Eh. Dia bukan sejarah yang yang, yang tulen, eh. sejarah yang seimbang. Eh, itu saja Rashid, Rashidah. Masih. Okey, terima kasih Dr. Azmi. Uh, seterusnya soalan yang kedua, boleh um okay. uh, that's the account ZAC ABD 2001 ni apa pandangan Dr Azmi dalam usaha untuk membendung penularan sejarah fakta sejarah yang tidak benar dalam media sosial usaha okay, untuk ingat, membendung ya yeah, saya ingat prosesnya adalah kena imbangilah tidak boleh terima begitu saja uh, dan masyarakat tidak boleh begitu percaya dengan media sosial kena kena tanamlah kepala ni media sosial ni uh, sebagai alat untuk mewajarkan ataupun untuk uh, melepaskan uh, suara yang mewakili suara politik suara kelompok itu tu dia mungkin suatu pandangan yang bersifat sempit saja. Kadang-kadang dalam media sosial ni kita tengok ramai apa semua kerana kelompok tu ramai yang masuk Yang menyokong dan kelompok lain diam. Eh. Saya ingat uh, suara media sosial ni dia tidak menggambarkan keseluruhan masyarakat walaupun pengaruh dia dia kuat tetapi dalam konteks sejarah saya ingat uh, dia memang tidak boleh diterima eh, kerana tidak ada satu Uh, proses pembuktian ataupun hujah-hujah yang berdasarkan pada, pada semua, semua, semua sejarah dan media sosial ni memang tak sesuai lah kecuali lah ha? kecuali ada uh, apa ni page tertentu misalnya mewakili suara daripada uh, jabatan sejarah ke institusi yang mewakili suara sejarah ke apa semua yang uh, lebih lebih ilmiah sifatnya, ha? uh, misalnya kita ada pandangan daripada bahagian sejarah history section ni. Ha, yang buat wacana. Saya pun ada selalu menulis, banyak saya menulis dalam uh, Facebook ni. Saya cuba untuk bersikap di tengah-tengah. Ha, itu, itu, pandangan ahli sejarah. Itu berbeza dengan pandangan ahli politik, orang biasa dan sebagainya. Kalau itu pandangan daripada orang biasa, anda kena cek balik dan kena rujuk lah. Sudah tentu kena rujuk pada ahli sejarah, kena rujuk pada pakar-pakarnya untuk melihat adakah pandangan ini boleh diterima. Karena kadang-kadang kadang-kadang anda tengok setengah ahli politik, dia mungkin tak baca pun buku sejarah ni. Eh, mak Sabu misalnya, dia pernah menceritakan bahawa komunis ini berjuang merdeka. Bila orang tanya kenapa dia kata macam tu, dia baca satu buku tentang sejarah perjuangan di Johor, disebut Mak Indra ni mewakili suara uh, parti komunis Melayu dan Mak Indra ini adalah pejuang kiri. Maka oleh kerana kiri memperjuangkan kemerdekaan dan dia tiba dalam komunis, maka komunis secara otomatik berjuang kemerdekaan. Dia tak tak faham bahawa dalam UMNO ramai lagi yang macam Mak Indra ni. Lagi ramai daripada dalam PKM berpuluh puluh ribu. Ah, ha? uh, yang patut dia sebut juga. Ah, ha? dia tidak boleh menjadi memberikan justifikasi tersebut. Tetapi bagi ahli politik, dia baca satu buku sudah mencukupi. Dan penyuap-penyuap dia begitu lah ya, penyuap kemudian uh, sedar atau tidak sedar sebenarnya dalam konteks sejarah, kalau macam inilah sejarahnya daripada awal lagi memang akan ditendang keluar, ha? dia tidak akan diterima kerana sejarahnya baca 20 30 pun tak mencukupi. Dia mesti memberikan hujah-hujah berasaskan bukti-bukti yang jelas dan nak membuktikan misalnya PKM sebagai pejuang kemerdekaan dan sebagainya memang sangat sakit, memang sangat payah kerana tidak ada dokumen-dokumen yang dapat mengesahkan. Eh? Jadi pandangan seperti ini dia tidak seimbang, kita kena harus merujuk pada pakar-pakar. Boleh kita baca pandangan sejarah dari media sosial ni, tapi dalam konteks kita memahami bahawa itu macam satu hiburan lah dan satu perbincangan yang boleh membuka minda kita untuk memahami bagaimana sejarah itu Uh, dibincangkan dan apa isu yang timbul, persoalan timbul dan kita harus merujuk dan bertanya dan saya ingat kena baca jugalah sumber-sumber sejarah itu sendiri. Uh, masih. Okay, terima kasih Dr. Azmi. Soalan yang terakhir insyaAllah uh, daripada Tuan Faizal. Ba bagaimana untuk kita membina naratif sejarah? Sangat uh, interesting eh soalan ni. Bagaimana untuk kita membina naratif sejarah yang tidak meminggirkan etnik lain? Dari pembentukan bangsa di samping tidak pula terlalu mengangkat etnik peribumi sehingga seolah-olahnya tiada sumbangan mereka dalam pembentukan negara Malaysia ini. Silakan okay. doktor. Okey. Ini satu-satu soalan yang sangat baiklah sebenarnya. Ha? Dan, uh, dan perlu difikirkan oleh mereka yang uh, memegang kuasa dan mereka yang menghasilkan buku teks itu. Institusi dan sebagainya. Dia kena fikirkan. Ha? Uh, dalam konteks, satu konteks sejarah, satu lagi dalam konteks keharmonian uh, pembinaan bangsa ini. Kerana memang kita ada masalah. Ha? Dalam konteks sejarah, kita kena terangkan sejarah walaupun dia tak berapa nak cantik walaupun dia akan menimbulkan masalah. 13 Mei misalnya nak bincang. Kena bincangkan. Eh? Ha? Uh, komunis ini mewakili suara orang, orang, Cina sebenarnya perjuangan dia dan uh, lebih berkebelak pada negara Cina. Tak boleh nak dialihkan. Dia kena bincangkan juga. Tak boleh nak dipinggirkan. Eh? Ha? Uh, apa ni... Uh, kelompok bukan Melayu ni umumnya kelompok imigran. Dalam sejarah orang putih sebut imigran. Eh, pendatang lah maksudnya. I, i, itu tak boleh diketepikan dalam kerana dalam proses kita nak harmoni kat masyarakat. Kita kata okey tak boleh. Ya, tak boleh sebut. Uh, kerana apa? Kerana ini akan mengguris uh, perasaan. Saya Bagi saya ini tidak betul. Kerana kita bukan nak bincang tentang masyarakat hari ini. Kita nak bincang sejarah. Dan sejarah ni bukan perkara yang menceriakan kita. Dia tak boleh kata kita nak bincang benda baik-baik saja. Ini tuntutan yang wujud pada hari ini. Supaya semua kaum dibincangkan dalam bentuk cerita yang baik-baik saja. Itu bukan cerita sejarah. Itu cerita penglipu lara. Ha, itu mitos-mitos eh, -mitos. ha? yang sesuai dengan kehendak orang yang uh, mahu benda yang baik-baik saja. Dia tidak mahu belajar daripada sejarah. Sejarah kena paparkan. Dan ini fungsi alih sejarah. Dia cerita semua perkara. Yang jadi masalahnya ialah eh, buku teks ini. ah ha, ini ya bukan ini saya kata elemen yang bersifat Uh, untuk mewujudkan perpaduan patriotisma itu lain pula. Buku teks fungsi dia memang untuk jaga elemen ni. Dan sebuah kerajaan dia kena fikirkan bagaimana dia dapat mewakili seluruh rakyat. Karena kita masalah di kita ni ada wujudnya elemen uh, jurang pemisahan kaum, budaya, keturunan, politik, eh, agama dan sebagainya kena ditangani dengan begitu baik eh. Kita juga ada masalah dengan misalnya entiti Borneo ni macam mana nak bicara kotak sejarah. Ha tetapi Sejarah yang ada tu kena bincang juga. Dia tak boleh diubah suai. Ha? Uh, tak boleh kita tak. dalam buku teks kita boleh saya ingat buku teks kita ini uh, bolehlah kita mencari elemen-elemen uh, tertentu yang boleh menyatukan, tetapi uh, tidak terlalu khusus kepada satu kelompok saja sampai dia menyempitkan. Macam saya kata tadi lah dalam kotek, uh, buku teks sekolah ni dia cerita peranan golongan elit saja. Ha? Sejarah kita kata sejarah wanita misalnya tak dibincangkan eh, ha? sejarah uh, kerjasama kau tu dah betul yang macam mana lebih pada usaha-usaha saya dibawa oleh Ahnu <laughs> misalnya MCA Tan Celok sejarah Tan Celok contohnya lah bau bau ni masuk sejarah uh, putera MCJA putera MCJA ni adalah uh, penerbit ISF. SF <laughs> uh, bos penerbit SF mai tanya Dr Azmi apa yang berlaku dengan sejarah ni uh, uh, putera MCJA dan perlembagaan dimasukkan buku teks adakah ini menggambarkan uh, elemen suntikan elemen komunis yang dimasukkan buku teks saya tengok saya jadi, dan masyarakat bincang macam itulah semua. Seolah-olah elemen komunis itu sudah ditanam. Patutnya sebenarnya perlembagaan rakyat dan putera MCJA ini dilihat secara positif. Kerana dalam konteks sejarah inilah yang memaparkan peranan semua pihak. Ha? Tetapi uh, akhirnya dianggap sebagai elemen yang yang negatif pula. Ha? Uh, oleh uh, kepimpinan politik uh, yang terlibat uh, dalam mengungkap kuasa pada ini. Contohnya lah, ya, Tan Chai Lok. Tan Chai Lok ni siapa? Yang terlibat dalam perubahan AMC, AMCJA Putera tu. Ya, eh, dan Perlembagaan Rakyat. Dia kemudiannya bekerjasama dengan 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 UMNO pun dalam perikatan. Kenapa dituduh komunis? Kenapa sejarah dituduh komunis? Sejarah putera AMCJA ini menarik kerana menggambarkan bahawa ada ruang dalam sejarah yang menunjukkan masyarakat bukan Melayu juga memainkan peranan. Walaupun mereka ini ada tuntutan dari segi sejarahnya mereka lebih berkiblat pada perjuangan untuk mewakili suara kaum mereka tapi mereka ada ada peranan dalam proses mencapai kemerdekaan tersebut dia bukan tak ada langsung ah ha? tapi masalah dengan uh, buku teks ini dia terlalu sempit sangat eh uh, menjurus pada sejarah uh, kepada pihak yang memegang kuasa ini masalahnya dia bukan nak menjelaskan sejarah secara menyeluruh dan uh, apa ni uh, apa ni memaik, memasukkan peranan-peranan kelompok yang tidak serasi dengan dia Ah ha, dia hanya nak menceritakan sejarah yang serasi dengan dia saja. Ah ha, itu yang jadi masalah. Dia jadi sempit. Sama juga dengan kes Borneo Kalau ha. kaji sejarah Borneo sebenarnya uh, sebelum tahun 1963 ada pun hubungan. Tapi tak ada tak cerita dalam sejarah dalam buku tak ada. Ah ha. kemudian tahun 63 apa berlaku? Ah ha, ini masalahnya. Bagaimana Malaysia itu terbentuk sebenarnya sebenarnya dengan Borneo menjadi masa saja kepada Proses pembentukan Malaysia ni oleh Singapura, oleh Kuayu yang menggunakan penubuhan Malaysia ni sebagai alat untuk dia memegang kuasa. Ha? Dekuayu. Ha? Maka dia buat janji macam-macam dengan Borneo. Ha? <laughs> Supaya menyertai. Borneo ni masa je kepada Singapura ni. Sama juga dengan Semenanjung. Orang di Semenanjung tak ditanya pun nak bersatu ke tidak dengan Borneo. Sebab tak tak ditanya pun. Tapi proses itu berlaku. Ha? dan dia harus dibincangkan dalam dalam konteks bagaimana kedua-dua mereka ini sebenarnya mengalami proses sejarah yang, yang sama ni. Ha? dia tidak boleh dibincangkan dari sudut hak ha? dan sebagainya. Lah. Ada lagi contohnya isu kemerdekaan. Ini tak akhir. Isu kemerdekaan tahun 57 ni awak petikkan kenapa ha? so, ahli politik kata tak perlu dah sambut merdeka 57 Ogos 57 ni. Kena sambut penubuhan Malaysia 16 September 1957. Ini sangat keliru orang politik ni ini masalah orang politik dan masalah dia baca sejarah dia tak baca sejarah dia tak lulus sejarah kot ha? dia dia tafsir ikut suka saja penubuhan malaysia sebenarnya berkait dengan tahun 57 tersebut ah ha? penubuhan malaysia ni dia sebenarnya nak apa ni 31 Ogos kena ingat 31 Ogos 63 dia bukan 16 September 31 Ogos sama aja tarikhnya dah cantik dah dipilih dengan uh, tarikh kemerdekaan baik tarikh kemerdekaan tu sendiri kalau tengok bila kemerdekaan dicapai tahun 57 Sebenarnya kelompok bukan Melayu dan sebagainya ni Mendapat hak di situ lah Sebenarnya patut diraihkan Dimasukkan tapi dalam buku teks sejarah tak diceritakan dengan sebetulnya Tak diangkat elemen tersebut Bahawa orang Melayu telah berkompromi untuk menerima keraitan hampir 2 juta orang bukan Melayu dengan begitu mudah sekali Tiba-tiba bila sambutan kemerdekaan dia jadi sambutan orang Melayu saja Itu masalah Sepatutnya kelompok bukan Melayu lah yang lebih meraihkan daripada orang Melayu Haa tiba-tiba ahli politik kata tak perlu dah sambut ni. Ah, nampak dia jadi satu perkara yang sangat menggelirukan. Uh, mengelirukan. Dan juga Borneo ni dia, dia walaupun ada sejarah uh, awal tu tapi kemasukannya tahun 63. Maka tahun 63 itulah yang kena dimulakan dengan sejarah Borneo. Dan saya ingat kena dimasukkan juga elemen-elemen sejarah yang lama tu mungkin dilihat dalam konteks apa kaitannya. Ada kaitan pun sebenarnya. Kalau sedar pasal uh, uh, kerajaan Sriwijaya itu runtuh, Sebahagian bahagian daripada putera putra Sriwijaya Sriwijaya itu yang telah melarikan diri dia bukan pergi semenanjung saja dia pergi ke Brunei dia pergi ke Sarawak dia sampai ke Sulu dia sampai ke Sabah sebagainya tak ada juga cerita macam tu eh, elemen yang menyatu eh, kebersamaan yang boleh menyatukan eh, masyarakat di sini kesedaran sejarahnya eh, tetapi yang ada pada hari ini semua orang mahu hak masing-masing ada -masing. eh, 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 segi politiknya dan itu yang akan menyebabkan berlakunya perpecahan eh. saya ingat itu sajalah eh, Jawapan saya terima kasih Alhamdulillah uh, sangat tuntas jawapan-jawapan daripada Dr. Azmi itu. Alhamdulillah kita telah berakhir uh, sesi pertama kita untuk pagi ini. Kita akan ambil rehat sebentar sebelum kita teruskan dengan sesi kedua kita pada jam 10.30. So kita jumpa kembali pada 10.30 pagi. Terima kasih semua. Ya, sama-sama. Terima kasih. thank you Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat kembali semula ke sesi kedua uh, webinar isu-isu dan naratif baru dalam sejarah dan persejarahan Malaysia. Tajuk kedua yang akan disampaikan pagi ini ialah kelangsungan sekolah vernakular Cina di Malaysia pasca PRU14 antara polemik dan retorik politik. Um, perbincangan tentang sekolah vernakular banyak dibincangkan eh, di media sosial dan jarang dibincangkan secara akademik. Jadi tahniah saya ucapkan kepada pembentang kita pada pagi ini yang akan mengambil tanggungjawab untuk membincangkan secara ilmiah dan matang. Izinkan saya untuk memperkenalkan tokoh ilmuwan kita yang kedua pagi ini, Dr. Ku Bunda yang dilahirkan di Kuala Pilah, Negeri Sembilan, Darul Khusus. Beliau mendapat ijazah pertama dari Universiti Sains Malaysia USM dalam bidang sejarah sebagai pengkhususan dan minor anthropology and sociology. Dia telah menyambung pengajian di bawah skim RLKA tajuan USM di peringkat sarjana dalam bidang sejarah Asia Tenggara. Seterusnya, melanjutkan pengajian beliau di bawah skim SLEI, tajuan KPT di peringkat kedoktoran dalam bidang sejarah. China khususnya mengenai hubungan China-Vietnam abad ke-18 dan ke-19. Sepanjang pengajian beliau, beliau juga berjaya memperolehi beberapa skim Zamala yang memberi peluang kepadanya melakukan sandaran di beberapa universiti luar negara antara lain di National University of Singapore and di bawah ASEAN Research Scholars Program Tajan Asia Research Institute NUS, juga di Vietnam, National University and VNU Hanoi melalui Luisa Malari Fellowship biayaan CISREP, Southeast Asian Studies Regional Exchange Program dan Japan Foundation Masa ini dia merupakan pensyarah kanan di bahagian sejarah Pusat Pengajian Pendidikan Jarak Jauh USM. Dia aktif dalam bidang penulisan dan telah menghasilkan lebih daripada 40 artikel jurnal, bab dalam buku, buku suntingan, proceeding dan sebagainya. Tanpa melingahkan masa, dengan ini saya ingin menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Dr. Ku Bunda untuk menyampaikan wacananya bertajuk Kelangsungan Sekolah Vernacular Cina di Malaysia pasca PRU14 antara polemik dan retorik politik Dengan segala hormatnya dipersilakan Dr. Ku. Okay terima kasih banyak, salam sejahtera uh, Puan Merita kita, Puan Rashidah Baik uh, hari ini kita akan cuba, saya akan cuba ya nak berkongsi sedikit tentang uh, tajuk tentang apa ni uh, Kelangsungan sekolah vernacular yang seperti mana yang di diperkenalkan oleh Puan Merita kita dia satu isu yang sebenarnya uh, sering dikupas dan terus dikupas uh, khususnya selepas PRU 14 ni dia semakin menjadi semakin rancak dan semakin kita katakan merangkumi keseluruhan media sosial ke media uh, media utama akhbar-akhbar dan sebagainya dan barangkali dalam perkongsian uh, hampir sejam ni kita akan cuba lihat secara ilmiah secara tuntas apa sebenarnya yang di yang didapati apa sebenarnya yang isu yang di di cuba diwacanakan oleh pelbagai kelompok uh, dalam masyarakat Malaysia ini. Okey. Baik kita saya cuba ber, akan berkongsi ya uh, slide saya iaitu kelangsungan sekolah Cina ni. Okey. Okey. Baik tuan-tuan puan-puan para, uh, para pendengar yang dihormati. Ah uh, pertama ni tentang isu sekolah ni. Sebenarnya digital berlangsung ia ya, telah berlangsung semenjak uh, adanya laporan kita katakan pada 1950-an ya Apabila uh, timbul dia uh, satu laporan uh, bahanis yang kita katakan diwakilkan untuk dilaksanakan di Tanah Melayu Oleh pihak British Sejak itu hingga hari ini isu dia seperti mana yang saya uh, ter terangkan di awal tadi Dia seolah-olah terus diperdebatkan, didiskus, uh, didiskusikan dan malah dalam satu peringkat dikatakan dia ya, dalam masyarakat Cina sebenarnya kalau kita uh, lihat daripada sudut uh, lain seolah menjadi satu duri dalam daging dalam isu pembangunan sistem pendidikan di Malaysia ni. Uh, malah ya dalam satu tahap barangkali kita katakan dia telah uh, seolahlah menjadi ya satu modal politik yang terus dipermainkan dan terus didendangkan oleh politikus oleh Pihak-pihak berkepentingan ya yang barangkali ben, uh, isu ni boleh menguntungkan ya mereka uh, apabila diangkat dan dipermainkan dan di di, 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 di diperdebatkan namun dalam perbincangan kita kita nak lihat ya sebenarnya apakah uh, retorik uh, polemik dan juga retorik politik yang cuba di di diperdebatkan di di uh, buat oleh Mereka ni semua ni ya Barangkali kita perlu lihat dari segi dasar pendidikan kebangsaan kita yang sebenarnya dirancang untuk mencapai satu matlamat sistem persekolahan, ya, satu aliran yang dianggap sebagai alat uh, untuk mencapai memupuk integrasi nasional dengan bertunjangkan bahasa Melayu itu sebagai bahasa pengantar dalam sistem uh, persekolahan yang dia ada ya yang sepatutnya diadakan di, di Malaysia ni. Lantaran itu ya, Uh, sekolah vernakular Cina ini di, dianggap, dilihat malah dalam satu tahap ditomah ya, sebagai satu sistem yang membantut atau menggengkang matlamat integrasi nasional. Lantaran itu, pelaksanaan dasar pendidikan kebangsaan uh, Malaysia ini yang dikatakan lebih mirip, lebih cenderung ya atau memihak kepada bahasa dan budaya majoriti dan telah dilihat sebagai satu tindakan yang memhakis menghakis, menghakis uh, mengingkirkan menghengkang hak pendidikan bahasa dan budaya kaum uh, minoriti khususnya ya uh, oleh masyarakat uh, India masyarakat Cina dan sebagainya. Malah itulah dikatakan perdebatan tu perlu dilihat ya pencanggahan uh, malah dia satu tahap dia mencetuskan satu isu pencanggahan pendirian uh, atas sistem pendidikan satu aliran dengan sistem pendidikan berbagai aliran. Dan dalam perbincang kita hari ini kita akan cuba lihat ya uh, secara tentatif dia secara tiga skop yang cuba dirangkumkan dalam perbetan uh, ini ya sebab uh, isu ini barangkali ya mungkin masih lagi dalam dibawa ya uh, ke mahkamah dan sebagainya maka kita tidak cuba sentuh benda ni sebab uh, di pandangan yang agak uh, sensitif ya tapi kita uh, dalam perbincangan uh, hampir satu jam ni saya akan cuba lihat ya tiga komponen Uh, untuk uh, merungkai sedikit perbincangan tu ya pertama-tama ni ialah bagaimana sistem pendidikan sekolah Cina itu ya. Uh, di sini bila saya katakan vernacular, uh, sekolah Cina saya tumpukan hanya kepada sekolah vernacular Cina ya, atau sekolah Cina saja tidak uh, sekolah tamir dan sebagainya. Lepas tu uh, perdebatan dia antara kekar atau mansur. Mengapa? Segelintir mengusulkan tentang perlu dikekalkan manakala sekolong sekolongan pihak pula uh, mengutarakan usul ataupun uh, bahawa perlu dibansuhkan ataupun di di di, di atau ditutup terus uh, sekolah baleran cina tersebut penukul cina tersebut dan akhirnya kita lihat juga ya kongsi bersama apa pandangan sebenarnya pandangan daripada sajana-sajana hasil daripada uh, terbitan dan juga kajian mereka itu dia secara ringkas skop pembincangan yang akan cuba kita lihat dalam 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 ni dalam, dalam, dalam uh, diskusi ini ya wacana ni uh, dalam uh, webinar ni. Baik. <coughs> Pertama-tama dia ya. Uh, inilah uh, kita katakan tuan-tuan uh, puan, -puan uh, perbincangan arah mana sebenarnya? Adakah uh, sekolah alien Cina ini uh, menjadi satu duri dan daging dan sebagainya? Perlu kita lihat sebagai sebagai uh, orang yang belajar sejarah dan seorang yang telah apa ni uh, membuat uh, kajian tentang sejarah tentu sekali ya uh, pendirian saya ialah lihat dari segi uh, si, uh, pandang sisi itu bermula daripada sejarah semua dia bermula daripada sejarah uh, bila kita lihat pada sejarah sistem pendidikan uh, sekolah Cina tu sebenarnya dia satu sistem Cina uh, sekolah Cina itu sebenarnya telah berakar umbi ya punya sejarah yang panjang di Malaysia ni Uh, pendidikan bagi orang Cina ni sebenarnya telah dikatakan berakamubi selaras dengan uh, gelombang penjeraan uh, sejarah besar-besaran ya hasil daripada uh, kita katakan dasar-dasar yang telah dibawa oleh pihak British itu sendiri uh, pada pertengahan abad ke-19 ya apabila dia dikatakan tanah Melayu pada masa tersebut semasa penjajahan British memerlukan tenaga buruh dalam sektor uh, sektor perlombongan dan tentu sekali telah membuka ruang uh, apa ni pintu tanam Melayu kepada kemasukan orang Cina dan orang India ni dan kemasukan inilah ya yeah, sebenarnya telah membentuk masyarakat berbeza masyarakat majmur yang ada pada hari ini dan di sinilah kita katakan ya yeah, barangkali uh, tuan-tuan dan puan-puan uh, para pendengar sekil, sekalian ya yeah, faham ya yeah, mengapa Uh, sepanjang penghijrahan tersebut ada faktor-faktor penolak dan juga faktor-faktor penarik yang telah men, uh, apa ni menggalakkan penghijrahan dan juga kemasukan orang Cina dan juga orang India ke tanah Melayu tersebut. Barangkali uh, hasil buku tulisan uh, vektor uh, vektor tersebut boleh tuan-tuan lihat ya kedatangan orang Cina di tanah Melayu dan sebagainya. Itu ya mungkin ya uh, boleh dilihat tentang bagaimana ya dan hasil dia apa yang kita cuba lihat dari sini ialah hasil daripada kedatangan dasar imigresen uh, immigration yang tersebut maka peratusan orang Cina telah meningkat ya kemasukan pada tersebut dikatakan ini pada 1891 uh, 40% telah apa meningkat ya uh, pada 1901 menjadi 48% daripada jumlah keseluruhan penduduk di Tanah Melayu pada masa tersebut dan di kawasan uh, khususnya kawasan bukan yang padat tersebut adalah tertumpu di kawasan-kawasan seperti bandar-bandar di negeri-negeri negeri selat ya Melaka, Pulau Pinang dan Singapura. Dan dalam memberikan kelonggaran kelonggaran ya kemasukan tersebut, pihak British pada awal dia kita katakan dia telah uh, memberi sedikit dia ya, kelonggaran uh, untuk uh, para immigration ya, orang Cina ni, orang India ni untuk menubuhkan sekolah-sekolah uh, rendah dan sekolah-sekolah menengah -sekolah mereka sendiri. Ya. Yeah. Dan tapi kita katakan sebelum tahun 19, 19 uh, 1900, uh, penjelasan Cina tu, uh, Kena Islam, Sabah, Hatta ya, yeah, di, di Brunei dan sebagainya, di, di uh, Sarawak, ada kecil-kecilan. Uh, penjelasan ni untuk meniaga dan melombong dan pada masa tersebut, sebelum ke, uh, gelombang penjelasan yang besar-besaran, sebenarnya golongan orang Cina ni telah mendirikan juga, telah mendubuhkan sekolah-sekolah uh, citizen maker untuk memberikan pendidikan Cina klasik dan sebagainya. Maka boleh dikatakan ya pada tahun 1916 itu yang dikatakan sejarah ya. Sekolah Cina ditanam di, di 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 Malaysia ini sebenarnya telah berakar ya, telah lama ya, telah lama di ada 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 di Tanah Melayu. Dan pada penghijrahan gelombang pola-pola penjerahan tersebut awal Dia dikatakan ya Pada 1816 Ya di Melaka uh, sekumpulan pendakwa Daripada Persatuan Pendakwa London ya, Sebenarnya Dia telah dalam Memberikan hmm, Kita katakan Untuk uh, dakwaan mereka Agama dan sebagainya Mereka telah uh, Memberikan ya Kelas-kelas uh, dalam bahasa Cina Dalam apa ni Yang dikatakan sebagai Free school tersebut Di Melaka, Pulau Pinang Dan Singapura uh, Itulah Pemulaan sebenarnya Bagaimana Kelas-kelas Bahasa Cina itu Di uh, Bert, uh, bertapak di negeri di Selat. Sementara itu sebelum dasar yang kita lihat pada pihak penjajah British itu sendiri sebelum Perang Dunia Kedua. Dasar British ialah uh, apabila gelombang penjiran ramai-ramai orang Cina dan sebagainya orang India masuk ke tanah Melayu. Pada awal dia dasar British ialah dia membiarkan ya maksudnya sebelum Perang Dunia Kedua lah ya. Dia membiarkan setiap etnik dia, ya, setiap kaum tu mendirikan sekolah mereka masing-masing. Seperti tanpa campur tangan, dia kononnya Menggunakan uh, gunakan Elizabeth dan dibiarkan saja sah ya, pendekatan uh, orang Melayu mendirikan sekolah, mereka orang, or, orang, Cina uh, boleh mewujudkan dan begitu juga orang India mengasaskan sekolah masing-masing. Pendekatan -masing. ni sebenarnya dia, dia pada awal dia bagi mereka ialah dia, dia tak berminat sebenarnya dia katakan dia tidak berminat untuk menyemaikan pendidikan pada anak watan apatah lagi ya kepada para imigran uh, dari luar seperti orang Cina dan orang, orang, apa ni orang India ya uh, pada bila itulah yang katakan yang uh, ditulis uh, apa tadi uh, oleh Sufian Hussein ya uh, tentang kajian uh, beliau uh, pendidikan awal sistem sistem dan pendidikan awal di, uh, pendidikan di Indonesia di ni dia mengatakan pada asal dia pihak in dia tidak mahu membazirkan wang mereka untuk tujuan perkembangan sistem pen uh, pendidikan. Sama ada di Semenanjung ke atau di Borneo dikatakan. Dasar dia melepaskan batu tangga menyebabkan usaha-usaha penubuhan sekolah Inggeris kesenian di di, di bercambah ya. Uh, sama ada oleh pendakwa Kristian itu sendiri, sekolah-sekolah uh, Inggeris itu sendirian. Manakala untuk sekolah-sekolah Cina oleh masyarakat Cina, tamik oleh tuan-tuan tuan-tuan punya apa ni ladang dan juga sekolah-sekolah agama ya barangkali madrasah oleh masyarakat Melayu sendiri. Maka sebelum perang dunia kedua tu kita lihat setiap sekolah ni mungkin orientasi kurikulum sukatan dan kaedah pengajaran dan pembelajaran serta organisasi yang berbeza yang amat berbeza. Dan dalam masa yang sama itu kita katakan uh, di sudut sisi yang lain tidak perkembangan ataupun dasar yang dipegang oleh pihak British ni sebenarnya telah menyebabkan pada peringkat awal sekolah Cina itu dapat berkembang dengan bebas dan sekolah Cina itu dapat ber, um, diwujudkan di banyak kawasan-kawasan bandar utama di negeri Selat itu sendiri. Oleh itu uh, apabila kita lihat uh, ada dia ya uh, berapa uh, masyarakat atau tokoh-tokoh uh, pemimpin masyarakat Cina itu sendiri mengambil inisiatif untuk mendirikan sekolah uh, apa ni mendirikan sendiri sekolah mereka demi memenuhi pembelajaran anak-anak mereka termasuklah kepada pekerja-pekerja uh, uh, dan sebagainya kerana menjelang abad pola uh, menjelang abad ke-19 kita katakan pola penghijrahan tu dah berubah ya dah berubah daripada uh, kecil-kecilan kepada proses migrasi yang sifat dia bekerja secara sementara tu balik ke negara ada tanah bahasa Cina kepada menetap Secara kekal di Tanah Melayu ya dan kita lihat juga populasi orang Cina semakin meningkat uh, perubahan yang mendadak di Tanah Melayu adalah ya uh, seperti katakan ya uh, tak seperti mana katakan uh, daripada apa ni uh, percambahan dia ya, yang yang yang, yang, yang berusia eh, 100 uh, 104 6 uh, 61500 dikatakan uh, daripada tahun 1871 bertambah ke uh, 2418 ya 65500 ya dan 44% daripada keseluruhan uh, penduduk seperti mana saya ter uh, ceritakan tadi pada tahun 1941 satu uh, percambahan satu perbezaan yang begitu berbeza uh, kerana pola dan juga uh, kita kata perubahan uh, jenis uh, penghijrahan orang, orang Cina tersebut dan dengan pertambahan penduduk Cina ni di negeri Melayu khususnya menyebabkan Uh, orang Cina merasakan perlu ya kepentingan pendidikan perlu ya uh, diterapkan kepada uh, masyarakat mereka sendiri dan sebenarnya bagi masyarakat Cina ya kita katakan sebenarnya dia dia memahami kepentingan pendidikan tu dan pewarisan budaya dikatakan uh, perlu dipupuk melalui pendidikan maka pada tahun 1913 salah seorang ahli peniaga terkenal ya dan kaki telah mendepokkan uh, sekolah Cina menengah Cina yang pertama pada uh, yang dikenali sebagai Nanyang. Uh, ya, yeah. uh, ini tadi ya uh, laporan Barnes yang mengatakan uh, itu nanti kita akan sentuh sem semula, ya yeah. penjiran tersebut uh, dikatakan okey lepas tu penjiran itu tersebut nah, itulah ya yeah. berapa sekolah-sekolah Cina telah dibuka dan salah satu dia ialah telah ditubuhkan oleh Uh, tangkaki uh, Kaki iaitu Nanyang Overseas Chinese School. dan ya, pendidikan untuk, uh, lepas tu pendidikan untuk anak-anak perempuan Cina juga pertama, yang pertama juga ditubuhkan iaitu Wang Ching pada tahun 1908. Secara ringkas dia, dia menunjukkan bahawa ada dia, ya, ada dia uh, percambahan-percambahan tersebut telah berlaku. Dan pegangan mereka ya, Uh, dalam kemandirian kita kelangsungan sekolah uh, pendidikan anak-anak. Ya yes. begitu begitu warisan itu tersebut kita nampak ya masyarakat Cina pada awal dia dan sehingga hari ini sebenarnya. Dikatakan terungkap seperti kata-kata uh, sekiranya anak lelaki tidak berpendidikan ayah dia harus dipersalahkan. Pegangan pegangan sedemikianlah menyebabkan masyarakat Cina pada awal dia ya. malah seperti mana kita, uh, saya kongsikan tadi adalah uh, berturusan Ya berturusan bagi mereka pendidikan tu boleh merubah kehidupan seseorang seperti katakan batu giok ya tidak berguna sebelum diproses seorang lelaki tidak berguna sehingga dia mendapat uh, pendidikan itu seperti kata-kata Azimat yang dia yang terus dipegang dari satu generasi kepada satu generasi malah ya kita lihat ya dalam situasi pada masa tersebut uh, pada zaman uh, pada zaman tempo tersebut semasa pen, uh, semasa kerancakan masyarakat Cina cuba menubuhkan sekolah-sekolah Cina. Malah ke, pada hari ini juga kita lihat pegangan mereka lagi kat miskin, bukan miskin dan pendidikan. Menyebabkan mereka begitu taksub, begitu cenderung bahawa pendidikan itu perlu diletakkan dalam uh, status hierarki yang utama. Dan itulah uh, kita katakan lepas tu menjadikan sekolah Cina itu terus bercambah pada awal dia sebelum perang uh, dunia kedua tu ya. Dan dan kita lihat juga seperti mana dikatakan pada awal dia pihak British memilih untuk titik campur tangan dalam sistem urusan apa juga dalam kaum kerana itulah katakan bahawa dia, dia tak mengurangkan campur tangan tu. dan uh, tetapi uh, kita katakan pada awal dia apabila uh, memilih titik campur tangan sistem pendidikan sistem kerana dia lebih mengawal pedagang -pedag pendidikan -pedag Cina dan menggunakan campur tangan daripada persatuan tu pihak British mula mendaftar sekolah China sebagai langkah untuk mengawal dia apabila dia uh, ya, kita katakan kerajaan British mula membiayai perubahan adalah nanti kita akan cuba lihat ya perubahan-perubahan landscape politik dalam negara Cina dan juga di Tanah Malaysia sendiri akhirnya menyebabkan pihak British yang pada awal dia tidak enggan ataupun kita kata reluctant untuk campur tangan akhirnya berubah sikap dan perubahan polisi dia. Dan akhirnya British mula membiayai sekolah Cina dengan pengarah pendidikan di berkuasa untuk menutup sekolah-sekolah yang tidak mengikut peraturan-peraturan berkenaan dengan sekolah Cina. Ordin, ordinan itu yang, yang ketika laporan BANES tu ya. Lepas tu melalui peguam ordinan tersebut, dia telah uh, semua sekolah Cina juga didisarankan. ya, diwajibkan untuk didaftarkan dan tiada uh, sekolah baru boleh ditubuhkan sebagai wening-weningnya. Malah jawatan timbalan pengarah pendidikan negeri urusan sekolah Cina telah diadakan pada tahun 1924 uh, di negeri selat uh, dan pada tahun 1931 dikatakan uh, bagi negeri-negeri Melayu negeri-negeri Melayu bersekutu dan seterusnya langkah-langkah yang lebih-lebih dikatakan -lebih, ah uh, ya lebih ke, ke depan ya pihak British cuba mengawal juga dengan memberikan bantuan kewangan dikatakan apabila diberikan bantuan kewangan oleh pihak kerajaan British tu secara tak langsung dia boleh mencampuri urusan pentadbiran dia maka uh, keadaan pembelajaran pembelajaran dan disiplin tu menjadi bertambah baik ya konon-konon dia langkah itu mengetatkan pengawalan ke atas sekolah Cina dilakukan sehinggalah perang dunia kedua oleh jabatan pendidikan uh, kerajaan pada awal tu kita lihat bahawa kecampuran tantangan itu lahir ya sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan uh, para pendengar sekalian itulah uh, sebenarnya salah satu daripada uh, toko yang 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 cuba um, mengawal dan juga ialah uh, daripada apa ni uh, governor ya di Negeri Selat uh, Smik ya klimatistik uh, ni yang dapat dianggap ya dia, uh, orang yang begitu faham tentang budaya masyarakat Kong Cina ya yang yang kepakaran dia tentang Uh, pengajian Cina sebenarnya. Uh, beliau lah yes, yang dapat mengawal tentang keadaan uh, huru-hara kongsi-kongsi gelap khususnya di Negeri Selat. Dan di sinilah pada awal dia kita lihat bahawa uh, pihak British tu telah cuba uh, secara pelan-pelan mewujudkan mengubah akta-akta dan mencampuri urusan secara langsung ke atas uh, pentadbiran sekolah-sekolah Cina ni tersebut. Kerana perubahan-perubahan yang pertama-tama ni kita lihat bahawa ada dia unsur-unsur. Uh, pertama dia sebelum campur tangan tersebut dikatakan bahawa uh, skor Cina tu apabila dia dicampur, di, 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 di campur tangan oleh Pak British, semua kulit dia ya, ada dua alternatifkan pemikiran di tanah besar Cina. Malah buku-buku teks dia, ya, uh, sukatan dia, guru-guru dia didatangi daripada negara Cina. Ya tentu sekali ya kerana yang datang tu kebanyakan yang asal dia ya katakan ya buru-buru kasar dan dan barangkali tahap pendidikan mereka kurang maka semua bahan-bahan ya yang, yang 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 telah tersedia sebenarnya di diimport uh, sel hafaran ya uh, daripada semua dia, dia uh, diambil daripada tanah besar China malah di, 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 di Taiwan sendiri ya uh, dan itulah uh, apabila apabila uh, perubahan tu berlaku kita ketika, ketika uh, British tu perubahan tu menyebabkan mereka perlu meningkatkan ya, yeah. uh, perubahan tersebut. Dan salah satu lagi uh, yang yang dikatakan uh, menyegerakan menyegerakan menyeger, atau mempercepatkan perubahan tindakan tegas untuk mengubah origin pendaftar sekolah 1920 untuk membolehkan mereka mengawasi secara langsung adalah kerana uh, ini dia, ya. Perubahan-perubahan yang dikatakan, ya. Yang telah dilakukan, yang telah berlaku khususnya apabila kebangkitan, ya. Tertewasnya Leros di 1911 tu apabila uh, Komutang yang telah dipimpin oleh Sunyat Yat -Sing, uh, berjaya menyukirkan uh, satu dinasti, ya. Yang dikenal dinasti Manchu, ya. Dinasti Qing yang telah bertapak daripada 1644 hingga 1911. Lepas tu, unsur-unsur uh, kita katakan a uh, republik kan yeah? uh, dia, dia diterapkan. lepas tu bagaimana uh, bantahan mereka terhadap penjajahan kuasa asing ya yeah? semua dia telah diterapkan. begitu juga dengan uh, kita katakan ya yeah, Kang Wei Kang Kang Wei ya yeah? yang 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 juga merupakan salah satu daripada tokoh yang uh, cuba memberikan uh, pemahaman yang lebih kepada uh, pembantahan mereka suara kekerasan mereka terhadap penjajahan ya itulah yang katakan uh, menyebabkan akhir dia pihak british merasakan uh, perlu ya sekolah-sekolah Cina ni dikawal supaya perkembangan yang berlaku di Cina tu dan media menjadi penyebar eh, propaganda anti-kolonial British tu uh, oleh pihak komunitang persaingan antara komunitang dengan komunis tu tidak mempengaruhi pemikiran orang Cina di tanah Melayu itu sendiri. Dan itulah uh, menjadi akhir dia uh, menyebabkan terpaksa pihak British uh, campur tangan secara langsung dan teruslah berlaku dia kita katakan bantahan bagaimana laporan Banis itu apabila dikubarkan di, di, dimaktubkan pada 1950-an menjadikan satu uh, sindrom atau gelombang pen, uh, gelombang penyatuan orang Cina itu seben, sebenarnya. Ya, lembaga uh, pengarah dan pengelola dan juga ditubuhkan ya. Uh, itu yang katakan apabila istilah-istilah uh, seperti uh, Tong Chiao, ya. Persatuan Lembaga Pengurus Sekolah Cina Malaysia itu ditubuhkan untuk membantah ya. Untuk membantah tentang uh, penggezetan, penguatan laporan BANIS itu. Lepas tu bagaimana? Akhirnya satu laporan lain ditubuhkan dan sebagainya. Dan perkara inilah ya yang menjadikan uh, kita katakan uh, terus berlaku dan terus berlaku. Dan di sini ya ambil daripada slide daripada keadaan tu. Begitu juga apabila semasa penjajahan British tu ya bagaimana kita lihat dia ya, percambahan tu ada berlaku ya. Berlaku dan sebagainya. Uh, penjajahan Jepun ya. Penjajahan Jepun uh, percambahan sekolah Cina itu berlaku dan berlaku. Dan ini menyebabkan British berasa kuatir. Ya. Yeah. Uh, secara ringkasnya data yang disebutkan uh, kewujudan sekolah Cina amat cepat uh, itu antara tahun 19, 19 uh, 1910 hingga 1940 Kita 56 ya yeah. uh, pada tahun 1919 19, uh, 19, ya yeah, menjadi 682 buah sekolah pada 1938 ya yeah. kalau sekiranya ini, ini 1946 tapi mengikut uh, kajian daripada Bishang ya dia dia ni mengatakan bahawa percambahan yang dia begitu begitu pesat itu amat menguatkan uh, merisaukan merimaskan pihak British tu. Dan begitulah ya uh, benda ini terus berlaku dan dalam ke arah ya uh, negara kita tanah Melayu untuk uh, muncul sebagai sebuah uh, negara merdeka akhir dia adalah ya uh, berlakulah ya pengumbaran pengumbaran seperti laporan razak arah matlamat satu negara, satu bangsa dan sebagainya yang laporan razak 1956 ya sistem persekolahan yang matlamat ya tidak boleh terima yang menjadikan hanya menjadikan apa ni bahasa Melayu sebagai bahasa utama uh, tapi tidak menyekat kembangan bahasa maksudnya dia perubahan-perubahan tersebut telah berlaku dalam landscape politik di di, di, di Malaysia itu dan akhir dia ya uh, apabila kita katakan uh, dalam negara ya mencapai uh, kemerdekaan tu maka berlakulah uh, perdebatan isu tu ya dan sekiranya tuan-tuan puan-puan ya lihat pada haji kajian ini yang telah dibuat nanti mungkin Saya saya kongsi bersama uh, dikatakan ya ada ya ada je uh, perbincangan juga ada dia penentangan dan juga tangkapan golongan yang berlainan bahawa apabila laporan Razak 1960 tu uh, yang ke arah ya matlamat ni ke arah untuk menguntut satu negara, satu bangsa dan satu bahasa tu di di diubah, dilihat pula ya golongan satu lagi bahawa a dan uh, kewujudan Skocini tu terus ya uh, di dianggap di momok ya malah, malah sampai ke tahap ya mendapat serangan dan menjadi modal politik ah uh, bahawa dia telah menyemaiakan ya menyemaiakan kelaman mengakibatkan men men berni-berni perbincangan dan kelangan orang Cina sejak muda lagi ya kerana dikatakan uh, mendapat uh, apa ni uh, pendidikan dalam dalam bahasa Cina dan sebagainya ya uh, dan mahlah ya apabila sehingga satu tahap kita katakan Uh, golongan tersebut ni telah menuntut dan mendesak supaya pendidikan jenis tersebut dimasukkan sampai berteriak hanya satu aliran seperti mana yang termasuk dalam laporan tersebut. Pendekatan tapi ya kita katakan uh, akhir dia ya adalah ya apabila negara mencapai kemerdekaan dan sebagainya satu tahap persetujuan akhir dia telah tercapai ya tercapai dan akhir dia pendidikan di sekolah meneng, uh, rendah diteruskan dengan bahasa pengantar sebagai bahasa Cina dan bahasa Tamil dan sebagainya okey dan teruslah berlaku dia perdebatan dan akhirnya kita akan lihat dia bagaimana arus uh, masa itu berlalu dan bagaimana laporan pelan pendidikan dan sebagainya terus diubah dan dimantapkan sehinggalah ya pada dalam akhir dia dapat untuk menunjukkan satu integrasi nasional yang sepadu dan dalam uh, Perdebatan dalam peng, kita katakan serangan barangkali dalam tertutup tahap itu ya di, berlaku. Walau mengenai itu kita lihat juga sekolah China tu terus berkembang. Ya, uh, buk, malah ya dalam tahap barangkali katakan bukan uh, ya sebenarnya Adalah lah ya berapa kes-kes itu yang bawa ada penutupan, bungkaran, pemindahan, pemindahan dan sebagainya. Malah tapi secara keseluruhan dia uh, keadaan itu ialah uh, kita lihat ya bahawa ada perkembangan-perkembangan tertentu yang cuba dipelihara dan dipertahankan oleh kumpulan uh, orang Cina tersebut. Khususnya, ya kita katakan lembaga pengurus uh, sekolah dan sebagainya. Dan mereka pula mengusulkan bahawa ada uh, kita katakan memperjuangkan yang itu kita katakan sebagai percanggahan, ya percanggahan antara penggunaan satu aliran, uh, satu aliran ataupun pelbagai aliran. Uh, inilah ya secara ringkasnya bagaimana dasar pendidikan kebangsaan Besar itu. Uh, daripada laporan panas hingga laporan kepada Akta Pendidikan 1996, ya, secara keseluruhan ialah untuk bahawa uh, memastikan bahawa uh, apa ni penggunaan bahasa Melayu itu diangkat sebagai bahasa pengantar dan juga ya uh, untuk melihat bahawa uh, integrasi nasional itu dapat dipupuk dan sebagainya dan itulah uh, kita tahap dia secara ringkas dia uh, perdebatan kita tentang sejarah sejarah apa ni sejarah pendidikan Cina yang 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 telah di di diperdebatkan sejak daripada 19 ya sejak daripada awal lagi ya dan di sini kita akan lihat pula ya bagaimana pandangan-pandangan daripada bahagian dua antara kekar dengan antara mansur tersebut maka berlakulah ya kita katakan pandangan-pandangan uh, daripada ala ya mungkin diperpolikkan banyak dipopularikan oleh NGO-NGO ya barangkali ada juga setengah-setengah daripada ahli-ahli yang yang cuba melihat bahawa perjuangan ataupun sekolah venikular itu sebenarnya satu batu penghalang dalam men mana apa ni memberikan perpaduan dan memberikan apa ni punca kepada pemecahan kaum dan sebagainya. Maka di sinilah kita akan lihat ya kumpulan yang berpendidikan yang, yang memperjuangkan multilingustik itu dan juga dengan monolingustik itu yang berlaku tu maksudnya antara satu pihak tu memperjuangkan satu aliran dengan pelbagai aliran tu ya dan di sini kita akan lihat ya secara ringkas dia uh, pengekalan tersebut ataupun uh, ilmu tentang uh, pandangan tersebut sebenarnya banyak dikemukakan ya dikemukakan oleh tokoh-tokoh uh, ilmiah seperti Abdul Rahman Embong ya, ya. ya tentang bahawa kepelbagaian ini budaya dan agama tu bukan punca uh, konflik ya uh, golongan yang menyokong multi linguistik pula turut mengemukakan kelebihan dia ya apabila dipelaurhi sekiranya anak-anak golongan minoriti itu diberi peluang menerima pendidikan uh, dalam bahasa ibunda mereka ya uh, adalah dia dikemukakan dengan kajian seperti Danis dan D ya bahawa penguasaan bahasa Ibunda itu sendiri aa, dalam mengekalkan identiti bahasa ini itu dia dapat meningkatkan aa, perkembangan konektif dikatakan ya perkembangan konektif mereka aa, Okay, Okey, ya di sinilah dikatakan ya bio, bio dengan mono dengan dengan multi linguistik tu yang, yang dikemukakan. Pandangan seperti sajana ya aa, bahawa apabila mempelajari menggunakan bahasa ilmu mereka sendiri, dia dapat mengekalkan bukan saja mengekalkan identiti bahasa ini tapi meningkatkan kemahiran pembelajaran dia, perkembangan kognitif dan memperbaiki komunikasi dia. Maka adalah kita lihat dia ya, tuan-tuan puan-puan, para pendengar sekalian, kajian-kajian yang daripada Santin Drum ya, lepas tu uh, barangkali ya, uh, tokoh bekas tokoh politik ya, uh, Kuakian Song ya, Malah Tan ya, Uh, apa ni uh, daripada kita katakan Tanjung Sawan ya uh, apa ni uh, staff ya di, di PJJ, ada uh, di di UNES VSM sendiri ya banyak melakukan kajian tersebut berpandangan bahawa uh, sistem monolingustik itu bukan alat yang tunggal untuk mencapai matlamat pen, uh, perpaduan malah mereka berpendapat bahawa pendidikan mereka melalui bahasa di muda tu, tiada perpisahan bahasa yang mengganggu proses pengamalan kognitif seorang kanak-kanak. Apabila mereka mula masuk ke sekolah dan sebagainya. Ya, eh, malah uh, mereka juga berpendapat ya, kemukakan apa ni, melampirkan -ah, dengan dalil-dalil seperti uh, bahawa uh, selaras dengan selara -sa saranan ya, selaras dengan sa saranan daripada WHO itu sendiri ya. Uh, tentang apa ni, tentang Uh, bahawa UNESCO itu sendiri menyarankan bahawa pembelajaran uh, bahasa bunda itu sendiri ya perlu dipupuk pada awal uh, pembelajaran kanak-kanak itu untuk men, ya untuk mereka uh, mendapat satu ialah pembelajaran yang lebih pendekatan yang lebih konektif, perkembangan konektif ya dan sebagainya. Malah pendukung multi-linguistik sebut contoh-contoh ya di Indonesia dikatakan Thai dan juga yang mengamalkan sistem pendidikan monolinguistik uh, mono ya seperti mana ya, dalam uh, perbincangan-perbincangan dan juga diskurs-diskurs yang biasa dia uh, yang dilihat dalam wacana-wacana uh, mereka menggunakan kes-kes uh, di negara Indonesia, di negara Thailand ya, yang mengamalkan hanya satu aliran tapi juga menghadapi masalah perpaduan ya dan juga perpecahan ini yang serius. Ya, tak tak semestinya dia uh, apa ni uh, menggunakan hanya bahasa yang berlainan maka perpecahan itu berlaku. Malah dalam kes kes itu ada kalangan-kalangan khususnya ya kita katakan ahli-ahli politik menggunakan ya Uh, contoh dikatakan, eh, Melayu itu sendiri, bahasa, agama sama. Tapi pecah juga kepada aliran-aliran yang berbeza. Mazat-mazat, mazat-mazat politik yang berbeza. Maka tak timbul sebenarnya perpaduan tu hanya boleh dicapai melalui sistem pendidikan semata-mata. Itu pandangan-pandangan yang telah diberikan oleh uh, golongan ya yang yang mendokong kita katakan pendokong pada uh, multi linguistik tersebut yang cuba mem memantah atau menyanggah tentang uh, dokongan daripada mono uh, linguistik tersebut. Malah dalam satu tahap, tahap, ya uh, negara Switzerland dikatakan diambil sebagai contoh ya. Uh, dia contoh perpaduan yang begitu tuntas, yang begitu ampuh dikatakan. Wahal dalam keadaan perbagaian bahasa dan juga budaya yang diamalkan. Ya, negara mereka mengamalkan pembelajaran aa, bahasa yang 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 perbagai nikah didibenarkan. Malah dikatakan ke kepaduan, aa, kesepaduan dan perpaduan dalam kalangan rakyat dia tak ada masa. Tak tidak menjadi apa-apa masalah dan dia tidak menimbulkan apa-apa uh, uh, kita katakan datang tahap ya perpecahan dan sebagainya itu dia diberikan di, di, di oleh golongan yang berdokong tentang multilinguistik tersebut uh, dan malah ya dalam uh, satu tahap kumpulan tersebut yang berdokong kepada multilinguistik tersebut ya a uh, juga bahawa sekolah penikula ya sekolah jenis kebangsaan Cina tersebut dikatakan menjadi satu platform satu tapak untuk mengintegrasikan pelbagai etnik lataran ya uh, dan ada dia data-data ya, statistik -data statistik yang menunjukkan bahawa uh, kemasukan pelajar-pelajar bukan uh, bukan apa ni bukan Cina uh, di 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 sekolah uh, Cina itu sendiri uh, dikatakan ya uh, contoh dia laporan itu tersebut dia ya, dikatakan uh, satu dalam lima ya uh, satu dalam lima di, di apa ni di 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 uh, right malaysia ya uh, di sekolah Cina tu adalah bukan Cina ya data tersebut ya yang, yang telah dilaporkan oleh the star ya uh, pada bila tu ya ada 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 dia ya a uh, dilaporkan uh, oleh siapa ni saya tengok Saya uh, oleh Trino Lau ya pada pada 2018 ya uh, 20 hari bulan bulan 8 2018. Dikatakan satu daripada lima uh, rakyat Malaysia yang bersekolah di di sekolah Cina ni adalah bukan orang Cina. Bukan ini Cina lah maksud dia ya. begitu juga ya. ada diambil sekolah-sekolah ya, contoh dia di Taiping dia katakan uh, yang malah ya nama dia sekolah uh, sekolah apa ni sekolah Cina ya. Tapi keseluruhannya adalah terdiri pada Uh, orang Melayu yang belajar di sekolah tersebut ya yang telah di dilaporkan pada Januari uh, 2, 2, 2 2 Januari 2, 2 Januari 2 2019 ya malah begitu juga di sekolah uh, yang telah ambil ya sekolah rendah jenis kebang Cina Sing Ming dikatakan 6 uh, kali ganda lebih banyak sekolah uh, apa ni pelajar-pelajar Melayu yang belajar di berbanding dengan uh, apa ni budak-budak uh, Cina yang belajar di sekolah tersebut maka begitulah ya uh, maka begitulah kita katakan berlaku ni aliran pemikiran dan perdebatan yang berbeza yang terus menimbulkan persoalan tentang kelangsungan sekolah itu sendiri juga masa depan pendidikan sekolah Cina tentu, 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 tentu sekali uh, apabila dipikirkan ni apabila uh, nenek moyang masyarakat Cina di Malaysia ni apabila pertama-tama sekali mereka menubuhkan sekolah, sekolah Cina itu pada akhir abad ke-19 ya mereka tentu tidak menyangka bahawa, uh, ya, yeah, uh, adalah ya yeah, yang di, dikatakan bahawa sumbangsih mereka ya yeah, untuk uh, uh, mendirikan sekolah Cina itu untuk anak-anak mereka, ya yeah, menjadi kebanggaan masyarakat mereka. Pada masa yang sama telah menjadi titik Perbalahan politik dan sosial antara masyarakat Cina dengan masyarakat uh, bukan Cina, uh, khususnya uh, masyarakat pribumi masyarakat uh, di Indonesia ini. Tak sangka dikatakan. Ya, pada kali dalam satu tahap ni. Ya, pe, uh, keujukan mereka dan sebagainya. Malah, uh, itulah uh, lantar, lantaran tersebut tentu sekali. Perdebatannya antara keka dengan mansur tu terus di uh, diperdebatkan dan barangkali dalam satu tahap kita boleh lihat uh, adalah ya, beberapa uh, apa ni, uh, diskurs, apa tu wacana yang boleh kita kongsikan dalam perbincangan hari ini. Pertama-tama dia, tentu sekali. Inilah dikatakan ya, dia, dia, dia ambil bukan setakat uh, uh, apa ni, uh, bukan setakat itu saja ya, tentang pandangan-pandangan uh, daripada ahli-ahli sajana tersebut antara uh, apa ni, tentang pembelajaran multi linguistik tentang uh, mono dan bio dan, dan sebagainya ya. Ada uh, penerimaan kita katakan uh, pembelajaran perkembangan kognitif yang berbeza dan sebagainya. Okey. Dan di sinilah akhirnya kita masuk ke bahagian ketiga iaitu tentang bagaimana sebenarnya uh, perbincangan secara umum dia masyarakat uh, kalangan ahli-ahli akademi tersebut ya termasuk juga ahli-ahli politik berkaitan dengan antar kekar ataupun mansur antara pandangan yang cuba dikemukakan. Maka Uh, secara seperti mana yang dikatakan apabila laporan Bani Studio diumumkan pada 10 Jun ya 1951 tu yang mu -mu menyuruh sebenarnya uh, masyarakat Cina dan India tu menerima sistem pendidikan kebangsaan satu aliran dan melupakan bahasa dan sekolah dan budaya asal mereka. Hasil itu yang dikatakan ya mulalah uh, menyebabkan kumpulan yang berbeza pendapat muncul ya. Malah kita katakan ya apabila kajian ya yang dilakukan oleh Adam ya masyarakat Melayu tentu sekali ya pada masa tersebut menyokong dan menerima saat, uh, dengan sebutan yang merangsangkan uh, laporan tersebut satu yang baik untuk perkembangan dan kes, ke, ke apa ni kesusasteraan uh, Melayu. Malah pada pandangan Abu Bakar pula ya dia katakan laporan itu telah memberikan satu permulaan era uh, reformasi dalam pendidikan kebangsaan. Tapi bagi masyarakat Cina khususnya dan India tentu sekali dia menimbulkan ketidakpuasan kerana mereka Banggap laporan tadi tersebut ada satu deklarasi, deklarasi ya untuk uh, menyahkan atau melumpuhkan menyekat uh, bahasa budaya ya ethnic mereka ya kerana dengan penubuhan sekolah uh, vernacular tersebut bahasa Cina dan Tamil bukan bahasa pendidikan serta simbol jati kedua tersebut seolah-olah telah seolah di cuba disenyap disenapkan dilenyapkan secara uh, total dikatakan dan di sinilah ya kalau kita lihat pada awal tadi ya uh, tentang uh, permulaan tersebut ada di diletakkan ya tentang uh, slide ni uh, slide ni saya taklah uh, memberikan apa butiran kata-kata dan sebagainya sebab apa yang dibincangkan sebenarnya akan dihasilkan dalam satu uh, ke, apa ni suntingan buku suntingan yang akan diterajui oleh Dr Azmi ya Uh, untuk uh, penerbitan yang akan diterbitkan oleh Puan Nebit uh, USM ya maka sekiranya untuk kupasan yang lebih-lebih-lebih-lebih abdan, lebih rinci barangkali ya boleh ya melihat dan juga kita katakan uh, membaca buku yang akan diterbitkan oleh Dr. Uh, Suti dan Dr. Azmi tersebut ya. Salah satu dia ialah bab-bab tentang kelangsungan uh, sekolah menikulai tersebut. Baik Uh, kita lihat balik ya tentang uh, sebenarnya tentang tadilah ya tentang laporan banis tersebut sebenarnya itulah menimbulkan Chow Chong itu telah tubuhkan hasil gerakan tersebut ya cuba membantah ya tentang uh, tentang uh, tafsiran ya atau uh, sar saranan yang cu cuba dibuat oleh uh, banis itu sendiri dan malah ya sebenarnya dalam tahap-tahap tertentu uh, dikatakan ya uh, kumpulan uh, ya istilah yang digunakan ya sebagai vernacular tu sebenarnya telah di, di, disalah tafsirkan ya malam ikut kumpulan-kumpulan pendokong pada cawtung ni ya. Uh, lepas mengatakan bahawa istilah vernacular tersebut sebenarnya telah di uh, merupakan satu uh, konotasi ataupun satu istilah yang cuba meremehkan ya penggunaan tersebut. Malah dikatakan ya betul. Ya dalam tahap-tahap sejarah perkembangan uh, sekolah China tu pada awal dia. Ya tentu sekali. Uh, adalah uh, Menggunakan Lebih menggunakan Benicula tu lebih kepada istilah Dikatakan ya Satu bahasa Sukuat Sukuan Ya Bahasa yang dikatakan uh, Bukan bahasa Mainstream Ya bahasa suku Sukuan Bahasa dialect dan sebagainya Maka Perkataan Benicula tu sebut Malah ya Ditentang Penggunaan tersebut Ataupun dalam laporan tersebut Dikatakan Tidak Apabila Berlaku ni 4 Mei ya uh, Berlaku di Di negara Cina Apabila Haa uh, Bahasa klasik tu telah di Selepas peristiwa uh, Kita katakan uh, 4 Mei apabila Ada dia demonstrasi Dan juga kemunculan pelajar-pelajar uh, Daripada Universiti Beijing ya. tapi, tapi tak Yang mengusulkan bukan sahaja reformasi Dari segi uh, tuntutan mereka terhadap uh, Anti pihak British eh, Pihak Jepun Tapi juga mengusulkan bahawa Sistem pendidikan di negara China Itu tanah besar China itu Perlu dirubah Supaya sistem tu dapat uh, Pendidikan tu dapat dirasai Dapat dinikmati oleh seluruh rakyat Di negara China itu Maka diusulkan antara lain ialah Penggunaan ataupun bahasa klasik tu Kepada bahasa pertuturan yang biasa Ya Bahasa klasik tu uh, Wen yin wen kepada Pai uh, hua wen Maksudnya kepada bahasa yang pertuturan Lepas tu ditulis Dalam uh, menggunakan bahasa yang lebih mudah difahami Maka itulah akhirnya menjadi bahasa pengantar kepada uh, seluruh sistem pendidikan di negeri China malah itulah akhirnya telah digarap dan diserap dalam sistem pendidikan di Tanah Melayu sendiri Maka itulah uh, laporan apa bila banis itu dikemukakan di, di meng, uh, menggunakan istilah vernacular tersebut seolah-olah dia masih lagi berpegang pada uh, sukuan, ya, bahasa sukuan, bahasa-bahasa dialek yang, yang digunakan. Tidak bagi mereka. Sebenarnya sekolah vernacular China itu telah menggunakan, uh, mengadaptasikan bahasa mandarin tu ya sebagai bahasa pengantar kepada uh, sistem persekolahan tersebut itulah antara sampai ke tahap tersebut ya maka dalam kita katakan ya uh, perbincangan perdebatan tu berlaku apabila kumpulan yang membantah yang tidak menyokong uh, tentang kewujudan sekolah Cina ni dia dia melihat pendidikan vernikular ni sebenarnya tidak selaras tidak secocok dengan perlembagaan persekutuan dan bersifat perpecahan. Malah di, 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 terus di, di, dimomokkan bahawa sekolah inilah ya, sebenarnya ini membantutkan perkembangan uh, kesepaduan, kes, kesatuan ya, masyarakat Cina, uh, masyarakat perbagai kaum di, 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 tanah Melayu pada masa tersebut. Dan isu ni ya, tuan-tuan uh, perempuan, terus ya, dikatakan mendominasi uh, wacana pendidikan negara pada tahun 1950-an ya dan 60-an malah dalam dalam apa ni apabila adalah ya kita katakan dalam kes-kes tertentu ya barangkali uh, dilihat pada sejarah dia ada ya uh, hingga kepada beberapa aktivis pendidikan Cina khususnya ya uh, Lim Lian Gyok, ya Lim Lian Yi ya dan juga Si Mau Yu ya mengetuai kempen yang sangat berani kita katakan sangat ke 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 ya agresif barangkali sehingga ke tahap agresif ya uh, agar bahasa Cina sebenarnya ya dalam usaha ya golongan tertentu yang cuba membantah uh, mem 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 apa ni uh, mendakwa bahawa bahasa Cina ni atau sekolah Arilan Cina itu perlu di, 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 di ditutup tidak selaras malah dalam golongan yang di diketuai oleh aktivis Cina ini a uh, boleh mukemukakan satu pandangan yang berbeza pula ya daripada dia di apa dia a um, ya yang dikatakan agak beranilah ya dalam situasi yang kita katakan pembentukan sebuah negara bangsa ataupun uh, ya negara Malaysia itu sendiri ya malah dan satu tahap dia dia menyuruh pula mereka ni ya menyuruh pula bahasa Cina itu diiktiraf sebagai salah satu bahasa rasmi tanah Melayu dan pendidikan bahasa Cina itu diangkat diterima sebagai salah satu daripada Sistem pendidikan kebangsaan Tentu sekali ya Penyokong-penyokong uh, mereka Berpendapat Bahawa dengan pengiktiraf tersebut tentu sekali Ya, negara akan mendapat manfaat Ya, daripada hasil Daripada keperbagaian uh, Keperbagaian uh, Sistem pendidikan tersebut Dan mereka percaya juga Ya, mendokong Ya, mendokong uh, kita katakan uh, Mendokong Uh, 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 pemikiran bahawa dengan uh, apa ni bahawa dengan ni Malaysia akan muncul sebagai sebuah negara yang benar-benar bersifat keperbagaian uh, etnik dan budaya ya? malah selepas kita katakan ya selepas itulah pada pada awal dia sampai begitu tahap ya Yang begitu di, uh, di, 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 didiskusikan malah kita katakan selepas ya hampir 60 tahun ya 62 tahun ya mendekkan 61 ya isu isu teras yang diperdebatkan tu akan kewujudan sekolah vernikular ke kekal atau ya uh, tidak berubah atau kesesuaian dia ya atau pendirian sebagai sistem pendidikan terus terus di dimomokkan dan terus di di diberi diberi perdebatan dan sebagainya Malah ya. kita lihat pada awal dia bagaimana pandangan ya pandangan pada ahli-ahli uh, politik itu sendiri. Malah ya ahli-ahli politik terkemuka. Contoh dia uh, juga telah ya contoh dia seperti bekas ya Menteri Pendidikan yang yang, yang sekarang ini juga, men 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 juga menjadi juga menjadi sebagai menteri uh, a Ya Buhammad ya doktor apa ni Khalid uh, apa ni bekas Menteri Pendidikan ya pada masa tersebut dia a uh, ada ya sangat kritis ya terhadap sekolah menikulah. Bagi mereka uh, ya malah dalam setengah-setengah uh, apa ni setengah-setengah kes dan sebagainya dilihat bahawa uh, sekolah menikulah ini kurang ya pelajar-pelajar dia kurang berintegrasi ya dengan budak-budak uh, atau pelajar-pelajar lain daripada sekolah balai kebangsaan. Yang dipercayai itu menyebabkan berlaku dia dikatakan perpecahan ya perpisahan yang Total dikatakan ya dan malah dikatakan ke, uh, kekurangan kemasukan pelajar bukan Melayu ke sekolah kebangsaan tu adalah kerana ada dia wujud sekolah-sekolah kokurikulum -sekolah ni menyebabkan uh, golongan Cina malah golongan Tamil ni katakan lebih selesa berada di menghantarkan anak-anak mereka ke sekolah vernakular tersebut malah ya dalam satu tahap adalah ya apabila kali mas ma, ya, telah telah mencadangkan ya pengenalan modul uh, modul pembinaan negara bangsa ya di, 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 di sebagai banner negara de, banner bangsa ya uh, untuk sekolah rendah vernikular dan sebagainya ya uh, tentu sekali dalam tahap tah tersebut pada tahun uh, 2015 katakan ya pandangan menteri uh, dia beliau uh, sebagai menteri itu mewakili pandangan kerajaan dan tentu sekali cadangan tersebut disuarakan ya dalam platform-platform yang pelbagai dibantah ya suka diterima oleh masyarakat Cina khususnya malah aa, ketika ya kita katakan aa, menjawab sebagai menteri belia dan, dan sukan ya aa, KJ ya aa, juga mengemukakan uh, bahawa sistem pendidikan satu aliran tu penting untuk memupuk perpaduan ya semasa dia ber ber berdebat dengan pemimpin pengembangan beliau menyamakan sistem sekarang ni sebenarnya uh, memecah belahkan ya uh, memecah belahkan tidak memberikan satu kesatuan perpaduan dan sebagainya malah dia memberikan ya dan uh, sekiranya tuan-tuan puan -tuan -tuan, lihat kepada uh, laporan daripada Malaysia kini ya 18 Julai 2017 dikatakan ya dikatakan uh, satu tahap dia dah memberikan ilustrasi bahawa anak Melayu pergi ke sekolah kebangsaan kampung tak nampak orang Cina ya uh, pergi MRSM tak nampak budak Cina pergi ke Jordan ya belas bahasa Arab atau uh, uh, syariah uh, tidak melihat orang Cina pulang bekerja dekat jabatan kerajaan ya atau jabatan agama tidak melihat Cina begitu juga dengan anak Cina ya maka bagaimana integrasi nasional tu yang cuba di sebagai sebuah negara uh, berbagai kan boleh dipupuk tentu sekali tentu sekali ya uh, agak payah agak payah ya untuk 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 mencapai matlamat tersebut. Ya. Tentu sekali adalah perdebatan perdebatan yang dikemukakan ya tentang isu tentang MRSM dan sebagainya. Barangkali dalam kesempatan ini kita tidak cuba ya. Uh, tidak cuba melihatnya. Tapi dikatakan disebabkan semua perbincangan tersebut uh, dikatakan sebenarnya tidak ada ke satu kemahuan politik di kalangan ahli ahli politik sebenarnya ataupun pemegang taruh itu sebenarnya dalam dalam landscape politik itu ya uh, untuk benar-benar menutup sekolah pedukula uh, sebenarnya tak ada hanya dok bincang sebagai model politik bincang sebagai isu politik dan sebagainya ya begitu juga akhir dia ya kita kita nampak ya perbincangan-perbincangan tu terus laku ya sehingga kita kata apanya, uh, kepada, uh, apa ni kepada uh, apa ni ada so apa ni sada adil ya penyelaras pada uh, concern lawyer for justice ya. Uh, juga ya uh, mengatakan bahawa sekolah vernacular Cina ini tidak diperuntukkan ya. Tidak peruntukkan penubuhan sekolah vernacular ya. Malah uh, seperti mana yang diketahui sekarang ni uh, peguam dan aktivis sosial ya. Sedar Muhammad Azam ya Abdul Aziz membawa ya membawa uh, membawa uh, kes tentang isu ya sekolah venkular tu ke ke mahkamah untuk diperdebatkan dan sebagainya dan hasil dia baru-baru uh, ni pada dua hari yang lalu rayuan dia telah dikemukakan untuk uh, apa ni uh, melihat ya, rayuan untuk semakkan semula ya keputusan yang telah di, di, dibuat oleh uh, mahkamah dan sebagainya dan malah ya perdebatan-perdebatan tersebut perdebatan pandangan daripada Sajana tu juga berlaku malah kita katakan ya mendian ya profesor emeritus ya Dr. Kim sendiri Uh, sejarawan terkenal Dr. di Malaysia ni juga percaya bahawa pola polarisasi ya atau punca kaum di Malaysia ini adalah disebabkan oleh sekolah vernakula itu sendiri. Uh, malah barangkali ya kepada uh, ya uh, ahli akademi yang yang, yang juga barangkali uh, terkenal ya dalam kalangan masyarakat Cina juga uh, kita katakan ya uh, Riduan ya uh, li, uh, apa ni uh, profesor uh, Dr Riduan ya Riduan T ya dan juga begitu dengan profesor uh, Tio ya Tio Kok uh, Siong ya juga menyentuh ya tentang isu tersebut yang pada pandangan mereka sebenarnya sekolah vernakular perlu ditutup ya kekurangan jati diri budak-budak uh, daripada sekolah vernakular itu ya malah dalam satu tahap uh, kelemahan penguasaan bahasa Melayu ni menjadi punca ya saranan sekolah-sekolah ini perlu ditutup dan sebagainya. Dan itulah pandangan-pandangan uh, yang telah dikemuka dan, dan selepas kita katakan uh, PRU 19 ni wacana dan juga isu tu terus diperdebatkan dan terus di diangkat dan menjadi ya begitu malah, ya dan seperti mana yang telah ditunjukkan dalam, dalam slide ya satu uh, perakan ya uh, menyuruh menggesa ya Uh, sekolah Penikulat itu ditutup Juga telah diadakan Ya uh, Oleh NGO-NGO uh, yang berkaitan Malat ya, ya Contoh dihapuskan SJK ya Oleh kumpulan kita kan Baju Merah dan sebagainya Ya uh, Bagaimana uh, uh, Ya yeah, uh, Bukan saja Arus um, Arus Perdana Daripada uh, Apa Abang Tempatan Telah mem Mempolemikan Ataupun men Memberikan paparan-paparan yang, yang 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 agak besar ya di dadah dadah wabah malah dalam uh, kita katakan arus alternatif ya media media alternatif juga terus ya uh, mempunyai pandangan-pandangan mereka tentang tentang kewujudan kemandirian dan juga kelangsungan uh, sekolah Cina ini atau t -t sebagainya dan itulah uh, perdebatan dia dan ya yeah, uh, Akhirnya dia keadaan ini yang kita katakan berlaku dan berlaku ya keadaan ni terus berlaku dan berlaku dan sekarang ni kita lihat pula ya bagaimana pandangan dia beberapa kali ya uh, sah, apa ni uh, sadari meriter ya, kita ambil sedikit masa lagi ya tentang pandangan sebenarnya bahagian yang ketiga bagaimana pandangan ya tentang secara keseluruhan dia ya yang telah dikemukakan oleh uh, pelbagai kelompok akade, akademi yang lain ya tentang kewujudan sekolah kenegara ini dalam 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 sistem ya politik di Malaysia ini. Ada ya. Sebenarnya sekiranya nak, nak dituliskan banyak ya sebenarnya tentang perdebatan tersebut atau secara ringkas dia kita lihat paparan yang cuba di di dikongsi bersama ya. Banyak lagi sebenarnya rujukan-rujukan tersebut tapi yang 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 dilihat dia ya, secara dia ialah ya uh, mengatakan ya kesimpulan yang boleh kita kata uh, saya saya boleh buatkan dalam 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 rumusan tersebut adalah a uh, Hasil daripada uh, Kajian Daripada apa ni uh, Para akademi ini mengatakan Sebenarnya pendidikan tu Ya sekolah vernacular pun Ataupun sekolah kebangsaan tu Bahawa kewujudan dia sebenarnya Tidak menjadi masalah tetapi bagaimana Memantapkan dan juga Memperkokokkan sistem pendidikan Secara keseluruhan tu lebih Perlu diutamakan dalam agenda uh, Perbandingan sebuah negara bangsa Bukan isu ya Uh, penggunaan bahasa dan sebagainya. Malah dalam satu tahap dia ya, ada kelangan dia memberikan mengapa ya? Uh, penggunaan pen uh, apabila uh, penggunaan bahasa Inggeris ya dalam uh, mata pelajaran bahasa uh, dan mata pelajaran sains dan matematik digunakan dalam bahasa Inggeris ada bantahan-bantahan daripada NGO-NGO Melayu khususnya yang mengatakan bahasa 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 ibunda itu perlu diterapkan daripada awal untuk kelangsungan dan pemahaman yang lebih ya kemahiran konektif dia katakan ke pembelajaran yang Konektif dan sebagainya. Itulah ya, pandangan secara keseluruhan dia. Malah dalam tahap-tahap tertentu ya ada kalangan-kalangan uh, daripada ahli-ahli akademi tersebut juga ya telah memberikan pandangan-pandangan mereka bahawa uh, persaingan tersebut ya persaingan tersebut lebih dilihat dia sebagai satu konflik ya uh, dalam perbenaan tapak atau platform antara pengaruh politik dan juga survival pendidikan itu sendiri ya dan tentu sekali uh, hasil yang terbaru ya Okey tuan-tuan puan-puan lihat pada uh, ada dia terbitan yang tahun 2021 ya terbitan ter, uh, terbaru ya walaupun dia katakan tentang uh, apa ni uh, sekolah Cina di Singapura dan Malaysia tapi pagi ketiga ya uh, yang telah ditulis oleh apa ni berapa uh, ben, apa ni pengarang yang terkenal khususnya uh, oleh apa ni uh, Tanya Swan ya lepas tu uh, Dr. Tan Suan, Dr. Tuah Kepo ya daripada Universiti Senayan, malah ya uh, Profesor Datuk Dr. Denny Wong ya dan bagi ketiga, ketiga ya, ketiga dan buku ni ada di dikupas di tentang perdebatan-perdebatan uh, dan isu-isu tentang kewujudan atau kelangsungan dan juga masa depan sekolah Cina itu sendiri. Malah memberikan data-data bagaimana uh, survival dan juga perdebatan tersebut uh, perlu di, di, dilihat dalam aspek yang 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 lebih lebih menyeluruh ya bukan sekadar uh, penggunaan atau memokan tentang bahawa sekolah aliran Cina ataupun sekolah aliran Tamil itu sebenarnya membantukan perpaduan dan sebagainya bukan itu saja yang yang dilihat baik barangkali itu saja uh, sa, apa ni puan morita Uh, perbincangan dan perkongsian saya ya tentang apa ni, tentang tentang apa ni uh, diskusi kita hari ini. Uh, barangkali saya serahkan balik kembali semula uh, kepada uh, Puan Rashidah ya untuk uh, meneruskan ini. Baik itu saja sekian terima kasih. Terima kasih Dr. Hu. Uh, satu perbincangan yang agak padat agak menarik daripada sejarah sehinggalah pada paparan uh, media sosial eh, tentang fokus sekolah bayar sekarang ini. Uh, kita ada dua soalan uh, setakat ni, Dr. Ku daripada FB. Uh, boleh saya bacakan ya soalan yang pertama. Yes, um, jika melihat kepada minat uh, Dr. Ku ada tadi, betul, um, in fact Dr. Ku ada sebut tentang statistik tadi, berapa ramai uh, etnik-etnik lain hmm. atau ada juga ramai orang, -orang keluarga Melayu apa, tu yang melibatkan eh, menghantaran anak, anak mereka ke sekolah vernacular Cina. So mi, tengok minat kemasukan etnik lain ke sekolah Cina ni dia menunjukkan, mungkin dia menunjukkan eh, pengurusan dan sistem mereka yang mungkin lebih baik. Uh, so tidakkah sumbangan-sumbangan uh, itu uh, amat diperlukan di peringkat negara, di peringkat kebangsaan supaya dan mungkin secara bergabung dengan kebangsaan, sekolah kebangsaan maksudnya berbanding dengan pembangunan secara isolasi ia lebih harmoni yang bersepadu untuk masa depan uh, negara secara keseluruhan. Itu soalan pertama Dr. Ku, silakan. Uh, okay, terima kasih atas soalan tersebut. Okey, uh, okay, itulah katakan ya. Uh, trend atau pola ya, perhantaran uh, uh, apa ni, ibu bapa ya, uh, bukan masyarakat Cina ya, ke sekolah Cina, uh, Cina itu menjadi ya, diskurs ataupun wacana yang perlu dilihat ya, secara positif bahawa sebenarnya hmm ada kita katakan ya uh, keunikan yang menjadi menarik ya uh, masyarakat bukan Cina tu men, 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 apa ni hantar anak-anak mereka ke, ke, ke sekolah aliran uh, Cina itu sendiri malah pada kali ya saranan dikatakan uh, itulah katakan ya apabila discuss tentang uh, pernah di di di, di bahawa sekolah wawasan berkali ya jika di, satu tapak yang tiga bos sekolah Arjen tu dapat berdiri dalam satu sistem bubuk, apa ni, satu bubung, bumbung yang sama. Lepas tu malah ya berlaku ni interagasi yang lebih-lebih harmoni itu berlaku dan sebagainya. Tapi itulah kita katakan. Perdebatan tu berlaku kerana dilihat ya masyarakat. Itulah katakan apabila uh, kita katakan uh, pengolahan ataupun pengendalian sekolah-sekolah Cina itu masih sejarah tu kita lihat ya. Ada, ada dalam kes-kes tertentu ya dikatakan ya sekolah bantuan penuh dan sekolah separuh a, bantuan dan sebagainya malah dalam tahap tertentu dikatakan ada dia a, kata pemutus daripada Tong Chow Chong. Tong Chong itu maksudnya daripada lebih kepada kita katakan a, lembaga pengurus sekolah a, China Malaysia, manakala, a, Chung, ya Cina Malaysia padakal manakala Chow Chong ya gabungan persatuan guru-guru sekolah Cina di Malaysia dan akhir kedudukan a, a, digabungkan menjadi Tong Chow Chong. Kerana dalam sekolah aliran Cina ni dan tahap tertentu mereka ni ya masih lagi mempunyai uh, dikatakan ya um, kata putus untuk um, uh, kita katakan apa ni uh, apa ni untuk mereka um, kata-kata putus dan soal pertambiran lah pertambiran dan sebagainya dan malah bagi mereka apabila kerisauan atau dalema yang cuba dikemukakan oleh mereka ialah apabila gabungan itu berlaku uh, Kata pemotus tu tersebut oleh pihak mereka tu Barangkali boleh dikikis dan sebagainya Malah itu yang menjadikan satu diskurs Satu wacana yang terus ber Ber, ber apa ni uh, Berlarutan ya Malah menjadikan ya Walaupun kita katakan dalam satu tahap Sekolah wawasan tu satu usaha yang murni Satu usaha yang yang boleh memupukkan ya? uh, Kesepaduan yang lebih, lebih akrab dan sebagainya Akhirnya tidak terjadi ya Malah kata mereka ya Uh, ada sebenarnya program-program seperti remote, ya, yang telah dikemukakan dikemu uh, di, di, di oleh pihak pendid uh, Kementerian Pendidikan sebenarnya ada integrasi ya antara uh, sekolah bahagian uh, Melayu dan juga kebangsaan ya, maksudnya sekolah kebangsaan, ya, sekolah bilingual dan sebagainya dan tahap tertentu, ya. Itulah yang pada kali uh, jawapan saya daripada Saudara Faizal ya. Uh, mungkin dalam peringkat tertentu lah kita katakan ya. Uh, untuk bergabung tu ialah katakannya, ya. Itulah katakan kekhawatiran mereka kata putus tu kita katakan. Dikatakan apabila satu gabungan tu dalam satu hubungan dan sebagainya kata putus tu dia, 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 tidak akan dapat dipegang oleh mereka. Segala dasar dan segala segala perjalanan, segala pentadbiran tu akhirnya dia akan dipegang oleh satu kelompok atau satu puak dan sebagainya. Itu menjadi kerisauan yang akhirnya uh, ialah uh, menjadikan tidak berlaku ni Ya? Tidak berlaku uh, saranan tersebut. Okey, barangkali itu saja jawapan saya. Okay, terima kasih Dr. Ku. Uh, uh, soalan yang kedua daripada Puan Jaya Kuma. Uh, mohon pencerahan daripada Dr. Ku. Mengapakah pihak British tidak membentuk jawatan pendidikan untuk kaum Cina seperti mana mereka membentuk jawatan kuasa FENU untuk kaum Cina? sejarah sikit Dr. Ku. Silakan. Okey, okay, terima kasih uh, Sarri Jaya. Ya. Uh, itulah katakan ya sebenarnya apabila berlaku dia katakan ya uh, laporan banis tu dia dikemukakan untuk satu aliran kelompok Cina tu ya dia lebih kita kata suara lebih lebih lagi menyaring lah ya lebih kuat dan sebagainya akhir dia mereka ya membentuk ya jantung uh, pengu tu sendiri ya yang yang yang, yang telah dipakai ya dari pendidikan tersebut ya gabungan tersebut mereka sendirilah ya kita kata itu lah katakan apabila berlakunya laporan banis tu terus muncul ya terus muncul Chao Song tu Uh, uh, tongcong ya tongcong tu tong ditubuhkan untuk menyatukan keseluruhan uh, masyarakat Cina itu sendiri. Malah mereka lah mengusulkan supaya uh, lah jawatan kuasa Fungu tu dibentuk untuk melihat meneliti secara rinci tentang sistem pendidikan Benikul, uh, manipula China itu sendiri. Dan itulah kita katakan bukan sebenarnya British yang membentuk tetapi desakan daripada kaum Cina itu sendiri. Itu dia katakan bagi masyarakat Cina itulah katakan mungkin juga masyarakat yang lain dia ya, tapi ke, ke bukan kuatiran ke ketaksuban mereka seperti mana dia di dikongsikan di bersama di awal tadi lagi miskin jangan dimiskinkan pendidikan ya sekiranya seorang anak tu tidak mendapat pen, apa ni pendidikan yang sepenuhnya dipersalahkan dipersalahkanilah kepada bapa dia maksudnya pegangan-pegangan yang telah diwarisi dari turun-temurun ya Barangkali lebih kepada konsep konfusisme dan sebagainya Menjadi, membentukkan mereka ni Melihat Malah men, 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 Mengangkat bahawa pendidikan tu amat penting Ya, walaupun terpaksa bergoda da, Apa ni Ya, bertungus-lumus be, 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 dan sebagainya Pendidikan tu perlu diambil sebagai satu keutamaan Pendidikan tu perlu diangkat Dijulang sebagai satu keutamaan Malah aa, Kita lihat ya Uh, ada dia barangkali tak, tidak disiarkan dalam arus perdana di arus perdana dan sebagainya tetapi sekiranya dilihat dalam laporan-laporan uh, di edisi-edisi tempatan di apa-apa China, orang-orang tua ya yeah, uh, ya yeah, yang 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 walaupun kehidupan mereka tidak begitu menyenangkan tidak begitu kita katakan agak-agak uh, kaya dan sebagainya tetapi apabila di, diseru ya yeah, adanya Uh, dana dana uh, ataupun pungutan derma daripada sekolah-sekolah Cina mereka ni sanggup ya sanggup mendermakan sejumlah wang yang begitu banyak kita lihat ya demi untuk melansungkan segala aktiviti dan juga segala uh, perancangan yang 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 dibuat oleh sekolah Cina tersebut ada banyak banyak kes-kes tertentu malah di dalam satu tahap ya ada diwujudkan ya Piala-piala uh, dan juga uh, toko-toko uh, sempena dengan dengan apa ni diangkat ya uh, toko kita katakan contohnya toko uh, Linggau Gate ya toko kita katakan lepas tu piala-piala uh, tertentu untuk menyanjungi sumbangsi daripada masyarakat marhain ni sebut dia yang begitu mengangkat bahawa pendidikan itu begitu penting. Uh, itulah barangkali kali uh, saudara Jaya uh, semasa laporan pergezetan Banis tu bila di, di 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 sana kan kelompok masyarakat Cina tu yang begitu membantah begitu kuat menjadikan mereka kesatuan mereka tak kira daripada latar belakang tak kira daripada kaum mana sukuan mana Hokkien ke uh, Cantonese ke Hakka ke dan sebagainya bersatu dan akhirnya mengukuhkan dan mengusulkan supaya dibentuk Wang Fu tu untuk mengubah, ya, melihat secara rinci, secara teliti tentang kewujudan sekolah Cina itu. Dan akhirnya, itulah katakan sehingga hari ini juga, ya, apabila disentuh, ya, tentang di, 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 disuntik atau ataupun di, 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 apa ni, di, di, jentik, ya, tentang isu pendidikan Cina ni, kita lihat masyarakat Cina tu boleh bangun, ya, boleh, boleh tahap, dalam satu tahap, ya, mereka boleh berganding uh, dan mengemukakan mengusulkan supaya matlamat tersebut di di boleh di, di dilaksanakan. Nah, itulah yang dikatakan eh, mengapa di ya, akhir dia uh, pihak British ya uh, melihat bahawa suara-suara tu yang yang berdasar tu lebih kuat ya. Akhirnya menyebabkan pembentukan jawatankuasa pengu uh, untuk kaum Cina tadi. Itu saja. Makan. Terima kasih Dr. Ku. Okay. Uh, yeah. di atas pembentangan dan uh, jawapan yang sangat baik tentang pelbagai perspektif naratif dan perdebatan tentang sekolah Vernacular Cina di di Malaysia. So para hadirin uh, boleh membaca eh, buku Dr Ku yang akan terbitkan tidak lama lagi. Ya, tanam lagi kita dalam buku tu uh, apa ni yang diterajui oleh Dr Azmi uh, kita harap dalam tahun ni akan muncul dalam uh, bukan saja uh, ada berapa lebih kurang 10 hingga 12 ya uh, para penulis akan bersama dalam apa ni buku kut tersebut yang diusulkan oleh Dr Azmi. malah kita haraplah ya siapa yang uh, boleh apa ni uh, ada masa ada kesempatan cuba buat uh, tempat buku tersebut dan beli buku tersebut. Ya, yeah, silakan. Okay. Terima kasih. So uh, itu sahaja untuk sesi kita pagi ni. Dua pembentangan daripada Dr Azmi awal pagi tadi dan Dr Ku. Kita akan berehat sementara untuk memberi laluan kepada uh, solat Jumaat dan makan tengah hari dan akan mula balik pukul 3 petang nanti. So itu saja daripada kami. Uh, saya serahkan kembali kepada uh, penerbit USM. Persilakan. Okey terima kasih banyak kepada Puan uh, Rashida uh, selaku uh, Puan Rashida Arsyad eh, selaku moderator kita pada dua sesi uh, perbentangan pada pagi tadi. Terima kasih banyak kepada Puan Rashida dan juga pihak MDM, Show juga, juga ingin merakamkan jutaan. Terima, terima kasih juga kepada uh, pembentang pada sesi yang pertama iaitu Dr Azmi Arifin uh, dengan uh, judul uh, isu-isu terkini dan naratif baharu dalam pemikiran sejarah politik Malaysia melihat dari sudut uh, peranan media sosial dan juga uh, kepada Dr Ku Bundar uh, dengan uh, judul dengan sesi perkongsian yang bertajuk kelangsungan sekolah sekolah vernakular Cina di Malaysia pasca PRU14 antara polemik dan retorik politik jadi terima kasih kepada kedua-dua pembentang uh, tadi uh, satu sesi yang begitu menarik uh, begitu uh, apa tu satu ilmu yang barulah satu uh, tu perkongsian yang uh, amat mantap uh, sebagaimana uh, puan moderator kita, kita tadi maklumkan sebentar tadi uh, uh, kita akan berehat uh, untuk bagi laluan untuk solat Jumaat dan juga makan tengah hari dan kita akan bersambung pada sesi yang ketiga pada jam 3 petang dan sesi yang, ketiga ini kita akan bersama dengan Dr. Abu Hanifah Aris dengan tajuk pembentangan iaitu Polemik Kedudukan Hizbul Muslimin dalam Perjuangan Kemerdekaan Tanah Melayu Pasca PRU14 Gerakan Kiri dan Pro Komunis satu judul yang begitu menarik jadi kepada para penonton di luar sana pastikan anda bersama dengan kami pada pada jam 3 petang ini untuk mendengar kupasan yang sudah tentunya menarik dari daripada Dr. Abu Hanifah Aris yang akan dikemudikan oleh moderator kita iaitu Encik Muhammad Izzuan Abdul Rahman. Jadi nampaknya setakat ini saja sesi kita pada pagi ini dan kita akan bertemu sekali lagi pada sesi yang ketiga pada petang ini jam 3 petang. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, terima kasih banyak, Dr Ku, Oh Dr Puan Rashida, Dr Azmi, okay, <laughs> terima kasih banyak.